Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh khabar semua? Selamat petang Alhamdulillah hari ni Seperti yang aa, dirancang Saja je saya nak buat program sembang-sembang Dia bukan program pun Lebih kepada aa, sekadar nak kata, Nak bersembang-sembang Dia jadi pisang aa, Bila lama tak bercakap ni Betul? Dia lain lah? Ha, dia feel dia berbeza dan sebenarnya pun ialah banyak saya tahu banyak persoalan-persoalan yang mungkin anda ada jadi ha, mungkin ha, kita jadikan platform ni sebagai tempat untuk kita berbincang kita bertukar pendapat so let's go through apa isu-isu menarik yang mungkin ha, kita boleh belajar ha, sedikit ha, daripada apa yang ada di media-media ha, kita lah. Eh. kita tengok The Star dulu Okay, uh, uh, kalau kita tengok macam baru ni IPO terbaru, IPO pekat. Wow, memang uh, memang selamat hari raya lah. Ada di kalangan anda yang dapat IPO pekat hari pertama 150% kan? Uh, so uh, tanya uh, kepada mereka yang dapat. Ada yang dapat? Kalau dapat berapa berapa unit dapat? Saya dengar ramai yang apply tapi tak lepas. Saya tak pasti syariah ke tidak. Saya IPO ni memang um, last saya apply saya pernah apply dua. Itu pun tahun 2015-2016. Uh, masa tu IPO Malakoff dengan IPO Sunway Construction. Ha, itu je dua. So far saya tak pernah lagi uh, apply mana-mana IPO lah. Walaupun ya yeah, memang kalau kita tengok dari sudut statistik ni memang IPO-IPO uh, yang baru terutamanya sejak tahun lepas dan juga tahun ni memang kebanyakannya perform. Ada yang dapat seribu lot. Yeah, seribu lot? Wow. Kalau dapat seribu lot power lah. Memang selamat hari raya. Tahniah, tahniah. IPO pekat non syariah. Oh. Tak, dia dia macam ni tuan-tuan untuk status IPO. Okey, dia ada sedikit kekeliruan. Dia macam ni tuan-tuan. Um in the first place, kalau anda kalau anda perasan lah, semua IPO dia tak ada tanda logo berbentuk bulat tu. Sebab apa? Logo bulat tu hanya status syariah yang diberikan oleh Suruhanjaya Security. Okey? Ha uh, itu kena faham. Okey, so IPO IPO ni pada peringkat awalnya memang dia tak ada kelulusan daripada Suruhanjaya Sekuriti. Kerana apa? Ha, kerana apa? Sebab status syariah syarikat-syarikat yang tersenarai di Bursa Malaysia hanya akan direview senarai itu pada setiap bulan Mei dan juga bulan November. Boleh faham? So kalau kata IPO tu bulan 3 bulan contoh. Ha, memang daripada bulan 3, bulan 4, bulan 5 dia tak syariah. Ha, tapi kalau memang dia tak ada masalah dari sudut kriteria syariah tu, bulan 5 nanti bila senarai syariah dikeluarkan, dia akan jadi patuh syariah. Boleh faham? Ha, bukan bermaksud dia tak syariah. Ha, bukan bermaksud dia tak syariah. Tapi status yang dikeluarkan oleh SC hanya pada bulan Mei dan bulan 12 sahaja. That's why, kalau anda nak beli IPO ni, of course status syariah SC confirm tak ada. Mana-mana ah, IPO pun, takkan ada. Ha, takkan ada. Tapi, ha, anda boleh merujuk kepada beberapa pihak lain. Contoh, Ustaz Zaharudin sendiri. Ha, Ustaz Zaharudin sebagai antara ha, panel dalam ha, Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Security Malaysia. Ha, dia sendiri ada syarikat yang uh, kata membuat review lah uh, bukanlah kata kita nak kata-kata um, dia punya kajian tu memang betul-betul perfect tidak uh, tapi ialah of course uh, dia ada ilmu dalam bidang tu jadi dia dah go through uh, status kewangan syarikat uh, maka berdasarkan pandangan itu baru pandangan eh uh, bukan kata hukum uh, dia baru pandangan uh, pandangan uh, Ustaz Zarudin uh, melalui syarikat dia ELZA So, pandangan dia patuh syariah. So, kita boleh pegang pada hari itulah. Okay? Dia boleh pegang pada itu. Selain daripada Ustaz Zaharudin sendiri, melalui ELZA ni, anda juga boleh refer kepada status syariah yang dikeluarkan oleh Bank Islam Malaysia Berhad. BIMB Investment. Biasanya, memang bukan kata biasanya, setiap kali IPO, BIMB akan buat dia punya status syariah. Ha, kalau awal-awal BIMB bagi tak syariah contoh. Ha, contoh BIMB kata IPO ni tak syariah. Kemungkinan besar nanti bulan 11 maknanya next bulan 11 ni akan keluar status syariah. Kemungkinan besar dia takkan syariah. Ha, so buat apa kau nak beli dah? Daripada awal pun orang dah tahu syariah. Bank Islam dah buat kajian preliminary dia tak syariah. Kan? Ha, so bulan 11 nanti ha, lagilah tak syariah. Okay? Ha, so anda kena cek lah benda tu. Ha, cek melalui Bank Islam Malaysia Berhad, BIMB Investment ataupun Ustaz Zarudin. So far ini dua sumber lah ha, yang biasanya kita boleh guna pakai untuk menentukan status syariah tu. Right. Okay, so bila bila nak cakap pasal IPO ni kan, okay, kita kita tengok senarai IPO. Ha, ni senarai IPO-IPO yang bakal dikeluarkan. Ha, antaranya yang bakal menjadi perhatian ha, adalah CITOS sitos ha, ni kita tahulah dia memang ha, kata satu syarikat besar yang banyak kita sendiri pun guna pakai kan lagi-lagi pihak institusi bank ha, dalam menentukan kelayakan kita untuk apply loan okay? ha, jadi sitos ni um, kalau kita tengoklah biasa syarikat-syarikat besar ni uh, apa nama ni dia ada um, kata apa, di belakang syarikat-syarikat ni biasanya dia ada gergasi-gergasi ya. Ha dia bukannya pemilik dia orang individu tidak tapi ada di belakangnya tu mesti ada investor yang gergasi. Okey ha so nilai ha nilai yang diletakkan ha, kita nak faham bab nilai ni. Ha ini yang ramai yang masih confuse Okey. Nilai sebelum syarikat ni nak masuk ke IPO, okey, sebelum syarikat nak masuk ke IPO, dia kena mem, apa tu mendapatkan penilaian ataupun valuation uh, daripada pihak Suruhanjaya Security. Dia akan apply. Ha, uh, maknanya contoh Sitos, uh, dia nak masuk ke Bursa Malaysia. Okey, dia akan minta Bursa Malaysia untuk uh, membuat penilaian. Uh, Sama lah macam kita nak apply bank kan kita nak apply loan rumah kan, Bank sendiri ada panel penilaian dia So pihak panel penilaian akan membuat penilaian Sama ada boleh dapatkan ke tidak nilai yang mereka minta Mereka ada proposal, contoh sitos Sitos dia, dia kata nilai dia boleh cecah 2.4 bilion Tapi tak semestinya pihak bursa Malaysia setuju tak semestinya panel penilaian tadi akan bersetuju dengan angka 2.4 bilion ha, mungkin dia tengok-tengok-tengok ha, aku rasa kau punya company ni 2 bilion je lah ha, so akan ada rundingan lah ha, benda ni akan rundingan bukan kata dia akan reject terus tidak dia akan ada rundingan ha, contoh yang mudahlah yang banyak yang kata jadi isu bab penilaian ni kalau anda masih ingat siapa orang yang agak lama terlibat dalam pasaran Uh, kalau anda masih ingat status uh, IPO untuk syarikat terbesar di dunia iaitu Saudi Aramco Saudi Aramco ni dia punya IPO ni bertahap um, kata tertangguh dekat 3-4 tahun isu dia pasal penilaian dia uh, sebab dia kata nilai company kami 1.5 triliun uh, tapi pihak um, kata broker, pihak bank kan pihak kata uh, uh, New York Stock Exchange uh, tak bersetuju dengan penilaian yang diberikan uh, maka mereka kena fight lah uh, kenapa dia orang kata nilai dia 1.5 trilion? dia kena keluarkan lah all those um, kata factual uh, yang berkaitan uh, contoh kontrak yang dia dapat contoh cash flow yang dia ada uh, so dia kena proofkan benda tu untuk mendapat penilaian tu Ah so penilaian tu ah bila dah finalize ah bila kedua-dua pihak bersetuju dengan penilaian yang diberikan ah barulah ah syarikat akan membuat kata ah plan seterusnya iaitu menentukan harga yang akan ditawarkan melalui IPO. Ah sebab apa? Kenapa penilaian ni datang dulu baru harga? Sebab penilaian ni ah penilaian ni kena finalize dulu. Number of share Ha, number of share syarikat tak berubah. Okay, number of share syarikat tak berubah. Jadi, kan kalau anda faham tentang formula market capitalization. Nilai syarikat, formula dia adalah harga saham kali dengan number of share. Betul. So, number of share tak berubah. Ha, jadi, yang boleh berubah adalah harga saham tu. Ha, jadi, berdasarkan penilaian yang diberikan, barulah... Ha, pihak syarikat boleh menentukan harga yang nak ditawarkan ha, barulah datang IPO price ni ha, ramai yang tanya siapa yang tentukan IPO price ni of course lah syarikat ha, tapi berdasarkan apa berdasarkan penilaian ni tadi ha, yang ni siapa yang tentukan IPO price syarikat tapi yang menentukan nilai adalah pihak ber, apa tu authority lah ok ha, yang disupport oleh pihak bank Okay. So kalau kita tengok Ini senarai-senarai yang ada Kalau kita tengok bulan Julai je pun banyak Ada lima at least Apa nama ni IPO yang menanti Yang dah confirm tarikh lah Lagi dua ni Sitos dengan Hubs ni Belum ada tarikh final lagi Tapi Apa nama ni Kalau jadi memang banyak Bulan Julai je ada tujuh okay. so kalau kita tengoklah prestasi lah, kalau kita tengok prestasi pada tahun lepas, kita tengok pada tahun 2020, pada hari pertama IPO didagangkan. Kan? Kalau kita tengok Econframe, Frame, Mr. DIY, Southern Cable, Samaidin semua ni, kebanyakannya 90% pada hari pertama dia akan meroket. Contoh Econframe, Frame, 28 sen IPO. Tapi hari pertama je pukul 9 pagi. Pada hari pertama dia buka gap terus 37 sen. Ha, ini menandakan tanda-tanda power ni. Ha, dan dia ditutup pada harga 50 sen setengah. Ha, memang power lah. Hari pertama je almost 100%. Ha, Mr. DIY pun sama. Nampak? Hari pertama, ha, eh sorry, ini last price. Ini harga, harga as of semalam, sorry. Ni listing price. Ha, ni RM1.75. Maknanya pagi-pagi je dia dah buka gap. Ha, itu tanda power lah tu. Ha, tapi ada je yang tak menjadi. Contoh aneka jaringan kan. Ha, 29 sen. Ha. Dia drop lah sikit ha, Southern Cable. Tapi mostly kalau kita tengok daripada senarai ni mostly memang menjadi. Ha, kebanyakannya. Ha, jadi ah ha, anda kena anda kena kata membuat penilaian sendirilah. Ha. Tak ada siapa pun tahu apa yang akan berlaku. Ha, kepada hari pertama IPO ni. Tak ada siapa yang boleh tentukan. Dia bergantung asasnya kepada supply and demand. Ah ha, tapi ada ada kata tips lah. Ha, ada tips yang sebenarnya kita boleh guna pakai. Ha, siapa nak tahu tips dia? Ha, macam mana kau nak tahu saham ni, kata IPO ni dia akan meletup ke tidak? Ha, dia ada kriteria-kriteria ada yang kita boleh nampak lah. Okay. Okay. So kalau kita tengok... Ha, Uh, apa nama ni uh, Kalau kita tengok pada 2021 pun sama Kalau kita tengok uh, Kebanyakannya memang meningkat naik lah Pada hari pertama tu uh, Meningkat naik uh, Untuk tahun 2021 memang semua menjadi Power betul kan? Right. So kalau kita nak apply IPO uh, Apa benda yang kita nak tengok Sebab kita takkan tahu Bila kaji IPO ni Ni masalah dia adalah kita tak ada cat uh, Jadi kita tak boleh nak beli Menggunakan technical kita hanya boleh beli menggunakan fundamental dan juga sentiment semata-mata kan kita selalu relate kan kepada tiga kaedah pemilihan saham kita betul tak lah? pilih catalyst yang kata ataupun sentiment yang kata yang berkenaan pilih syarikat yang mempunyai potensi perniagaan yang baik dan juga menentukan waktu yang sesuai dengan menggunakan technical ataupun chart tapi dalam kes IPO ni kita tak ada chart Ha, maka macam mana kita nak tahu sama ada dia ada potensi besar ataupun tidak untuk meroket dan kita boleh tengok ah ha, ni kita bukan nak sembang kari ha, berdasarkan berdasarkan kata berdasarkan teori semata-mata ada bukti dia ha, macam mana kita nak tengok bukti dia okey yang pertama lah tips dia eh, yang biasa ini apa yang saya sendiri akan melihat yang pertama ha, saya akan tengok dia punya nature of business. Uh, nature of business dia ni uh, kata bersesuaian tak dengan uh, kata keadaan semasa. Uh, kalau kata contoh pada ketika ni lah contoh lah contoh pada ketika ni tiba-tiba uh, dalam keadaan lockdown ni, dalam keadaan COVID ni, tiba-tiba lah, katalah Malindo, ha, senang, Malindo ataupun Firefly nak IPO, kau agak-agak menjadi ke tidak? Ha, Malindo ke Firefly ke Nak IPO ha, So of course Kita pun tahu Industri penerbangan Sekarang ni Badly affected kan ha, So dia tak sesuai lah ha, So that's why Kita kena faham juga ha, Yang kata Haa Perniagaan dia untuk kita tahu sama ada bersesuaian ke tidak keadaan tu Tapi biasanya syarikat-syarikat ni pun Kau ingat dia ni kata tak consider ke benda tu Of course they will consider Dia orang dah buat kajian ni lama dah So of course syarikat-syarikat macam tu Biasanya waktu-waktu yang tak sesuai ni Dia takkan IPO kan Dia akan tunggulah sampai waktu yang betul-betul sesuai Ah ha, so bab tu ah ha, mungkin kurang isunya lah tapi kalau kata company tu desperate gila kan desperate gila waktu orang kata sentiment tak berapa bagus pun dia tetap juga nak orang kata listingkan company dia ah ha, tu boleh kita nampak listing apa tu ah ha, desperationnya di situlah itu satu yang kedua ha, biasanya okay kita tengok satu contoh eh kita tengok contoh bila kita cerita pasal IPO Uh, IPO apa Nescon. Uh, contoh berita yang ada di di media lah. So apa yang anda nak kata nak baca uh, bila cerita pasal IPO ni kan? Uh, contoh ya. Yeah. Right. Okay, so uh, contoh ni berita yang anda akan tengok dan baca kan contoh dalam DS cerita Nescon okey dia akan bagi tahu lah maklumat-maklumat uh, berkenaan IPO tersebut okey berapa duit yang dia nak dapatkan ha, kena faham dulu ramai yang sebenarnya tak faham kenapa syarikat buat IPO untuk apa ha, syarikat ni dia IPO ataupun IPO ni dia satu term je tuan-tuan dia ibarat macam kita lah kan kita uh, apa apa maksud istilah newbies maknanya barulah kan apa maksud istilah orang veteran orang lama lah macam tu je dia title je Ha, tapi konsep dia sebenarnya adalah ha, syarikat ni nak menyenaraikan syarikat mereka ni di Bursa Malaysia. Ha IPO ni hanya pada hari pertama je. Pasal tu nama dia initial initial public offering. Ha, apa tujuan dia? Untuk disenaraikan di Bursa Malaysia ataupun di mana-mana pasaran saham di seluruh dunia untuk pau duit, untuk dia dapatkan duit dengan cara dia jual saham dia. Ha dia tak jual produk dia. Dia tak jual mesin dia. Dia tak jual kontrak dia. Tapi dia jual saham syarikat dia. Ataupun istilah dia kita panggil crowdfunding. Crowdfunding. Okay. Kaedah bagaimana nak mengumpulkan dana. Macam kamilah di ECJKS kan. Macam saya buat program-program dagang santai. Kita nak mengatakan bantu orang lain. Kalau saya sendiri nak keluarkan dana 100 ribu, 200 ribu. Of course, saya pun tak mampu. Tapi kita buat mengatakan Uh, kata kita win-win Saya kongsi ilmu kepada anda Kan uh, Anda menyumbang kepada ICJKS uh, Inilah konsep dia Jadi Nescon ni Untuk dia dapat duit tu 45 juta Dia kena jual lah saham dia uh, Itu konsep dia uh, Mungkin ada yang dah tahu Ada yang tak tahu tak apalah Saya harap anda um, Kata recap je lah Sebab saya tak tahu Di kalangan anda ni Ramai orang baru ke Orang lama ke So saya just uh, Apa nama ni Sekadar berkongsi secara general je lah eh ha, So kalau orang-orang yang dah otak-otak ni ha, Jangan buang masa lah Saya akan kata ha, Explain benda yang saya rasa Anda patut tahu Saya explain ha, Kalau anda rasa ada boring lah cerita IPO ni Aku dah tahu ha, So tak payah ha, Bagi peluang pada orang lain untuk belajar Okay Alright So ha, Ni tujuan dia untuk dapatkan duit Okay jadi Dia nak jual saham dia tu Okay dia set harga yang nak dijual 28 sen Okay. Jadi bila berita-berita macam ni keluar kan okay, Apa maklumat-maklumat yang kita boleh cari Dan nak tahu sama ada dia ni bakal jadi power ataupun tidak okay. Tadi yang pertama apa? Yang pertama adalah kita kena faham Bisnes dia ni bersesuaian ataupun tidak Dengan tarikh penyenaraian Ah, ha, Maknanya nature of business dia ni kena tak dengan sentiment Contoh company oil and gas kan company oil gas ha, dia IPO pada ketika harga minyak tengah jatuh kau-kau kan harga minyak katalah harga brand jatuh pergi 10 dolar 20 dolar ha, kau pergi listing company oil gas kau agak-agak ha, tak sesuai lah benda tu betul tak? Ha, tapi bila baca, bercakap tentang sentimen ni sentimen ni dia boleh berubah dengan sekelip mata cepat je harga minyak kalau dia nak jatuh dia boleh jatuh dengan sangat cepat company dia dah macam kalau kita tengok tadi kan Kalau kita tengok penye Tarikh penyenaraian ni Dia dah set lama dah ha, Tarikh penyenaraian ni Dia dah kata dah confirmkan Dengan bursa ni lama dah ha, Jadi benda tu dia agak subjektif ha, Kita tak boleh nak jangkakan ha, Contoh Contohlah contoh Kita tengok sektor construction kan? ha, Nescon dengan Heli ni ha, Dia bisnes dalam sektor construction Katalah ha, Katalah Lusa ha, Ha lusa government keluarkan kata kenyataan semua projek-projek construction perlu dihentikan disebabkan oleh peningkatan kes COVID-19. Macam mana dia nak tarik diri? Tak dia tak boleh nak tarik diri. Ha so benda macam ni memang tak boleh nak dielakkanlah. Kan ha, sebab dia dah confirm dah benda tu. Ha, so benda macam ni tak boleh nak dikawal lah ha, so itu yang anda kena faham lah ha, that's why kalau anda tengok kenapa ada company-company kan walaupun macam sekarang ha, walaupun ha, lockdown kan sekarang kita tengah lockdown ha, dan projek-projek construction pun tak banyak ha, tapi kenapa syarikat construction ni nak menyenaraikan syarikat mereka that's why kita kena tengok pula benda yang seterusnya apa yang kita nak lihat adalah kita nak tahu apa tujuan dia untuk Dapatkan duit tu macam tadi cerita Nescon dia nak dapatkan 45 juta ringgit untuk apa? Untuk apa dia nak dapatkan duit ni 45 juta ni? Ha, dia ada bagi tahu wajib mereka akan bagi tahu ha, apa nama ni tujuan ha, duit tersebut ha, didapatkan. Ha. So dia akan explain okay. So kalau kita tengok daripada ha, Kenyataan yang diberikan oleh pihak syarikat ha, Dia akan Dia tulis kat sini contoh 36% akan digunakan untuk bayar hutang ha, Nampak? 36% je bayar hutang ha, Yang kedua 24% untuk working capital Working capital ni apa maksud dia? Working capital ni contoh ha, OPEX lah Ha, mungkin ada yang bekerja dengan syarikat-syarikat ialah -syarikat, yang ada mengeluarkan kos apa semua ni kan ha, So OPEX ni bermaksud Operating Expenditure Maknanya kos yang perlu kita keluarkan Yang perlu kita bayar Untuk meneruskan operasi kita ha, Apa contoh dia? Contoh gaji pekerja Contoh sewa pejabat ha, Contoh bayar bil utility ha, Itu contoh-contoh OPEX lah ha, Itulah maksud working capital ni boleh? So working capital ni dia akan gunakan 24%. Seterusnya 6% 14% dia gunakan untuk beli barangan lain. Untuk expand dia punya bisnes lah. Contoh beli mesin, beli ada syarikat yang contoh dia acquire company lain. Contoh-contoh macam D-NEX. Kan D-NEX kan nak beli Siltera kan? Ha, contoh ada je syarikat yang kata IPO kan untuk dapatkan dana untuk dia beli company lain ok ha, so ha, itu tujuan dia kita kena faham ha, selain lain daripada tu 13% ha, untuk kata untuk mungkin projek terbaru mereka ha, dan baki tu 8.9% untuk kos ha, yang mereka perlu bayar untuk disenaraikan di bursa Malaysia ha, dia bukan free-free eh anda nak senaraikan syarikat di Bursa Malaysia, anda kena bayar. Ada yuran dia. Ha, contoh macam kos dia ni nampak? Ha, 4 juta ringgit. Ha, jadi inilah antara punca ha, kenapa ram, banyak syarikat yang tak berminat nak menyenaraikan syarikat mereka di Bursa Malaysia. Sebab kos dia tu agak tinggi. Okay, ha, itu antara punca lah. Tapi kalau kalau contoh dia bayar 4 juta, nilai syarikat boleh naik 400 juta. Why not? kan nah, tapi bergantung kepada uh, status kewangan syarikat tu okay. so daripada sini apa yang anda boleh uh, apa yang sebenarnya anda nak perhatikan jadi kan tadi saya bagi tahu nombor satu kita tengok jenis bisnes uh, sesuai ke tidak dengan masa sekarang yang kedua anda kena tengok uh, apa tujuan syarikat nak dapatkan duit tu Okay, so tips dia kalau syarikat tu banyak nak gunakan duit untuk bayar hutang biasanya dia tak power tapi kalau kata dia nak IPO untuk dia expand lagi bisnes dia ha, dia nak kembangkan lagi bisnes dia contoh dia nak buka cawangan di Amerika Syarikat so dia nak set up bisnes dia itulah apa yang Great Tech buat Great Tech di IPO kan pada tahun 2019 dananya kalau anda carilah great tech contohnya contoh ya, kita tengok beza dia kalau anda nak faham lah level kata yelah of course kita nak cari IPO yang sepower great tech tu lah kan semua orang kalau boleh nak cari company macam ni so tengok apa perbezaan dia kenapa ada IPO yang menjadi contoh kita tengok ni ha, great tech source on debut tapi HPMT disappointing kenapa? mesti ada sebab. So kalau kita tengok IPO Great Tech kan Tengok kan eh, dia punya tujuan dia Apa tujuan dia? Macam saya katakan Kebanyakannya akan digunakan untuk expand dia punya bisnes di US Nampak? Daripada 73 juta yang dia nak collect okay, 18 juta untuk expand bisnes 5 juta capital dengan R&D Ah ha, 36 juta untuk working capital. Ada tak? So far anda boleh tengok kat sini, ah ha, lagi banyak bayar hutang ke lagi banyak untuk kata untuk expand. Ha, macam ni case dia ada juga. Dia bayar juga bank borrowing tapi nampak 8.5 juta je lah Ha, ha ni apa yang Great Tech buat dan dia explain dia explain ha, kenapa dia nak explain dia nak dia nak kata gunakan duit tu untuk expand ke Amerika Ha, untuk apa? Ha, untuk dia set up office, kan? Ha, nak hire staff baru ha, untuk buat kata sales and service support. Ha, so, inilah tujuan kita. Ha, jadi, setiap IPO pun mesti ada. Mesti wajib dia explain benda ni. Okay. Ha, sebab hak kita sebagai ha, pemegang saham kita perlu tahu ke mana duit kita akan digunakan pakai ha, so tu kewajipan lah ha, so tips dia cuba tengok daripada daripada aa, duit yang nak diguna pakai ni banyak guna nak bayar hutang ke ataupun banyak guna untuk expand. Ha, kalau macam kes ni lah kalau kita tengok kan. Aa, banyak bayar hutang ke banyak bayar untuk expand. So far kalau tengok macam banyak bayar hutang lah. Betul tak? Kan? Banyak bayar hutang. 16 juta je bayar hutang. Okay. Betul tak jangkaan saya? Dia punya permintaan dia Uh, permintaan dia taklah banyak sangat nampak dia hanya 57 times uh, oversubscribe uh, bandingkan dengan yang lain anda tengok uh, pekat 75 uh, volcano 170 155 nampak uh, dia punya ni among the lowest tak? lah uh, kan uh, so maksud dia macam tu lah okay? uh, so biasanya uh, macam mana kita nak tahu dia hot tak hot uh, ini perkara ketiga Ha, perkara ketiga yang anda boleh tengok adalah anda tengok ha, nanti saya explain dia punya dia punya apa nama ni dia punya proses tu. Okey, tak apa-apa. Okey, tu tadi nombor dua kita kena tahu ke mana duit tu ha, disenaraikan. Okey, dah. Boleh follow? Ha, ada ha, abang Jerung Melaka. Saya pun tengah angan-angan nak IPO kan bisnes property. Amin, saya doakan. Moga-moga menjadi kenyataan. Ah ha, ini seorang broker tanah yang kata yang hebat di Melaka. Ah ha, kalau anda ada nak beli jual tanah dekat Melaka, kau pergi cari dia. Ha, serius, ha, ini memang jerung Melaka. Ah ha, kalau kata satu Melaka tu dipegang lah. Bang, nanti komisen 0.5%. Saya bagi nombor ikan. Okay, right. Seterusnya, nombor tiga. Ha, nombor tiga, apa yang anda kena tahu adalah berapa banyak saham yang akan diterbitkan. Okey, ha, berapa banyak saham yang akan diterbitkan. Kenapa benda ni penting? Kat sinilah datangnya isu supply versus demand. Okay. Ha, so, dia bagi tahu kat sini. Okey, Di mana syarikat ni akan ha, kata meng, apa tu, mengeluarkan 161 juta saham yang baru. Ha, daripada on top yang sedia ada, yang sedia ada tak kacau. Dia tambah lagi, dia top up. 161 juta saham baru. Okay. Ha, so, ha, daripada ni, ha, daripada daripada jumlah saham ni, ha, anda dah boleh expect dah. Ha, anda dah boleh expect daripada sini lah anda boleh tahu dia punya public float tu berapa. Okay, ha, public float tu. Kenapa pentingnya kita tahu pasal public float? sebab hari-hari yang kita jual beli saham, kan dekat pasaran saham, dekat broker. Jadi bila kita jual beli saham tu, yang kita jual beli adalah floating share. jadi that's why kita kena tahu berapa floating share dia. Okay, ah so daripada sini, kita tahu jumlah saham yang akan ditebitkan 161 juta. Okay, tengok eh. Kita tengok, Nescon. Nescon dah ada belum dalam senarai? Nes, Nescon. Tak ada lagi ya, data ada. Ah ha, dalam dalam bursa apa tu? Dalam Malaysia Stock.biz tak keluar lagi. Okey, tak apa. Ha, ni jumlah saham baru yang akan diterbitkan. Ha, jadi, ha, daripada sini pula, ha, inilah yang akan dijual melalui IPO. Okey, daripada sini dia akan bagi tahu portion dia. Okey, dia akan bahagikan kepada siapa? Okey, daripada 161 juta, 32 juta akan di, ditawarkan kepada orang ramai. Ha, inilah yang kita berebut ni. Ni yang kita berebut. Ha, berebut melalui Bebank to you ataupun CIMB Click. Ah, ha, kita ada banyak tempat nak berebut ni. Lepas tu saya explain satu per satu. Okay, seterusnya, 32.2 juta akan ditawarkan kepada pengarah pekerja dan mereka yang terlibat secara langsung dengan syarikat ha, ni maybe dia punya orang kata macam orang kata reward lah ha, reward ha, ataupun dalam bentuk e-source kan selalu kan kita dengar kita dengar bab e-source kan okay kenapa Mr. DIY tak banyak oversubscribe cuba kau tanya tanya dulu berapa public float dia Ha, dan berapa dia punya jumlah saham dan berapa harga dia? Ha nampak, jumlah saham dia pun ada 6 bilion. Orang Malaysia yang ada akaun CDS pun berapa juta je sangat. Ha pasal tu dia tak jadi oversubscribe yang besar. Inilah supply versus demand. Kita bukan nak tengok oh jumlah saham yang sikit tu besar. Kalau jumlah saham tu sikit daripada memang jumlah saham yang banyak. Ha so dia punya supply tu sikit. Ha, dia bukan soal orang kata semua company-company ni power. Contoh Mr. DIY. Siapa tak kenal Mr. DIY? Jadi semua orang berebut nak beli saham Kau tengoklah jumlah saham dia pun dia tawarkan pun 6 bilion. Ha, bukan tawarkan lah. Maknanya number of share dia je 6 bilion. Okay. Kita tengok eh. Ha. Tak jadi kita tengok. Betul ke tidak? IPO Mr. DIY. Ha, berapa saham yang dikeluarkan? Mr. DIY. Okay. Okay. Tadi kan dia punya jumlah saham tu ada 6 bilion tu. Kan? Jumlah saham 6 bilion. Ah, tapi jumlah yang ditawarkan, yang diterbitkan tu. Alamak tak ada alam. Uh, ah mana harga saham dia. Jap. Tak ada. Jap. Mana IPO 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 ah ha, ni. Ah, ha, okay kita tengok tadi. Ha, ada akak ni kata kenapa Mister DIY tak oversubscribe banyak? Ah ha, memang betul. Mister DIY oversubscribe dia berapa persen dia? Ha, by three time je. Kalau kita tengok tadi, kan? Nampak? Yang ni sampai 20, 100, 40 gila. Takkan company ni lagi power daripada Mr. DIY? Dia bukan soal siapa lagi power dari sudut bisnes. Supply versus demand. Ah, ha, supply versus demand. Kenapa yang ni tiga je Mr. DIY sedangkan company ni billion-billion. Tengok jumlah saham. Nampak? Jumlah IPO dia 900 juta weh. Ha, dan harga dia pula RM1.6. Kalau kita lah, kalau anda sendiri, berapa saham yang kau rasa kau boleh beli? Berapa IPO yang kau akan apply? Agak-agak lah. 1000 lot? Ha, kalau 1000 lot, kan, bersamaan 100000 unit, bersamaan anda perlu ada RM160.000. Berapa ramai rakyat Malaysia yang ada RM160,000? Tapi, kan, kalau kata beli saham Nescon, Ha, saham Nescon ni 28 sen je. So kalau kata nak beli 1000 lot, kan? Modal yang diperlukan 28000 ringgit je. Ha, mungkin lagi ramai yang ada. That's why banyak yang apply. Ha, itulah konsep dia. Okay. Okay, so berbalik pada tadi. Okay, so kalau kita tengok, tadi saya kat mana tadi? Oh, bab supply versus demand tu kan? Ha, jadi bila kita nak ha, melihat kepada IPO ni, ha, kita nak tengok Ha, berapa Kata banyak tak Saham baru Yang akan ditebitkan ha, Sebab ni Akan memberi kesan Kepada floating share ha, Floating share dia besar Ataupun tidak ha, So Nescon ni Kalau kita tengok ha, Jumlah saham baru je 161 juta ha, Maknanya Kalau tanya saya Berat lah ha, Company ni Agak berat ha, 61 juta So berapa total saham dia Senang je nak tahu Nampak ha, dia, dia punya ni Nampak? Jumlah saham dia, total dia, 643 juta. IPO dia 161. So 161 bahagi 640, berapa dia punya public float? Nah, cuba kira. 160 bahagi 640, berapa public float dia? Maknanya roughly dalam 25%. Betul? Kan? 25% kan? Nah, memang 25% pun sebab tu dia tulis ni. Dia dah tulis dah pun. Ha, so, bagus tak kalau dari sudut public float 25%? Ha, dan ada yang tanya, ha, raja raja tanya, ha, lagi sikit lagi bagus ke lagi banyak lagi bagus? Lagi sikit lagi bagus lah. Sebab kita nak public float ni, sebab public float ni lah yang akan public float ni kita bila kita tengok okay public float dia kecil bermaksud bermaksud dia apa bermaksud aa, jumlah supply tu kurang ah sikit ah supply tu sikit aa, tambah pula harga murah jadi kita tahu ramai yang suka dengan saham murah aa, supply sikit tapi ramai peminat ah lagilah senang terbang ah dan daripada situ juga bagus. Thank you Syamim. Ha, daripada situ juga sebenarnya kita boleh tahu bahawa ha, sebenarnya syarikat ni dia sayangkan company dia. Sebab apa? Sebab kalaulah kita lah contoh kita ada company milik keluarga kan turun temurun daripada tok nyang kita kepada atuk kita kepada bapa kita kepada kita kan bisnes keluargalah kalau anda anda sayang tak bisnes macam tu Of course kita sayang tu lah. Jadi bila kita sayang, kita nak pegang banyak ke kita nak pegang minimum? Of course kita nak pegang maksimum kan sebanyak mungkin. Dan ada yang mungkin tertanya, kenapa 25%? Sebab ini merupakan listing requirement yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Anda boleh buka dekat website Bursa Malaysia. Okay. Dia Maksudnya macam ni. Apa kenapa saya kata listing requirement bermaksud company ni dia tak boleh lah jual 100% saham dia melalui Bursa Malaysia. Tak boleh. Ha, minimum dia adalah 25%. Ha, itu itu maksimum. Eh sorry, itu minimum. Ha, 25%. Ha, dia tak boleh nak jual semua. Ha, maknanya kenalah ada bahagian yang company itu sendiri pegang. Uh, kalau dia nak jual total itu nampak gayanya company nak larikan diri betul tak kan company nak larikan diri daripada daripada bisnes dia dia tahu bisnes dia makin bermasalah jadi dia jual lah kat orang lain kan kalau jual 100% lah ha kalau jual 100% itulah maksud dia tapi tak boleh ha anda boleh tengok dalam dalam ni cari listing requirement ha, so minimum ha minimum dia akan jadi 25% apa akan berlaku kalau kata public float aa, kurang daripada 25%? Inilah yang akan masuk nanti dalam senarai macam baru ni company apa yang ya ya, ya ada satu company aa, bukan satu ada dua tiga company yang public float dia kurang daripada 25%. Kak Mazni ada? Kak Mazni tahu tak? Eh? Ingat tak? Ya, Unisem eh. So dia akan kena warning. kalau company ni dia great tech. Ah great tech, great tech pun ada. Betul betul betul. betul. Ah, kita tengok eh great tech. Betul tak? Lah? Eh, you akan nampak nanti. Ah, dia akan kena warning dengan bursa. Bursa akan warning dia. Ah, bro, kau punya public float kurang 25%. Ah, so company kena betulkan balik eh? Ah mana? Ah ni. Ah, so dia kenalah buat something. Ha, untuk membolehkan dia punya minimum public float dia kekal at least 25%. Ha, dia kena minimum. Ha. Jadi kalau kata dia tak selesaikan masalah tu, dia buat bodoh je. Bursa dah sound pun, dia buat bodoh je. Ha, dia ada kebarangkalian untuk company tersebut ha, di apa nama ni, di nyah senaraikan. Jadi biasanya apa yang syarikat akan buat untuk cover balik. Contoh katalah, kan tadi saya cakap minimum kena 25% kan. Tiba-tiba contoh great Tech buat 22%. Ha, so lagi 3% tu macam mana dia nak betulkan balik? Biasanya dia akan buat share buyback. So company akan beli balik lah saham yang ada di pasaran umum. Yang yang kita selalu trade jual beli jual beli hari-hari tu. Ha, so company akan beli dan simpan untuk menjadi milik syarikat. Ha, inilah dia punya requirement dia. Boleh? Ha, tu so, faham faham asas ni lah. Ha, ni nampak ni? chapter 14 listing requirement nampak Nah, kenapa dia tulis listing requirement? Nah, sebab untuk fulfill balik dia punya uh, dia punya syarat tu. Okay, nah, nampak? The company wishes to announce that it has received notification uh, of the main market. Uh, dia kena sound lah ni. Uh, dia kena sound. Uh, so, uh, daripada sini uh, dia akan buat lah apa yang patutnya dia buat. Okay. Ha, banyak je syarikat yang kadang-kadang ni dia terlajak. Ha, dia terlajak. Okay. Ha, so minimum biasanya memang 25%. Ha, so kita kena tahu kat tu lah. Ha, so point nombor tiga ni tadi apa? Ha, tengok kepada public float dia. Jumlah supply versus demand dia. Berapa IPO versus berapa jumlah saham sebenar. Boleh? Ha, so public float yang bagus at least lah. At least below 50%. Ha, paling cikai. Lagi sikit lagi bagus. Ha, tapi lagi sikit tu maksudnya maximum pun 25% je lah. Ha, Kau janganlah cari company yang 10% je public float. Memanglah tak jumpa. Sebab listing requirement 25%. At least. Ha, so lagi sikit lagi bagus lah. Ha. Okay, so tu point nombor tiga. So, daripada situ kita boleh tahu sebenarnya dia punya demand versus supply ni demand akan lagi tinggi daripada supply ke supply lagi tinggi daripada demand. So, daripada situ kita tahu. Right, seterusnya. Yang keempat. Yang keempat adalah anda tengok kepada siapa mereka tawarkan saham ni. So, kalau kita tengok contoh macam ni kan kes ni tadi kan. Okay. Yang ni kepada publik. Yang ni kepada orang dalam syarikat. 80 juta kepada apa tu? Kepada sophisticated investor. Kenapa saya kata sophisticated investor walaupun tak ada perkataan tu? Sebab dia tulis kat sini. Melalui private placement. Maksud dia jegung. Ha, bahagian ni 85 80.5 juta walaupun anda bumi putra kan walaupun anda bumi putra anda boleh apply kat MITI patutnya, tapi untuk case ni walaupun anda bumi putra anda tak boleh apply. Kenapa? Sebab dia dah set dah. Ha, penjualan ni akan melalui private placement ha, dan siapa yang boleh beli melalui private placement ni? Ha, mereka yang bergelar sophisticated investor. Ah, ha, tapi baguslah maknanya dia ha, beri keutamaan kepada jerung-jerung bumi putra. Ha, dan baki dia pula kat sini nampak? 16 juta ha, dia tawarkan ha, kepada bangsa lain lah. Jerong ha, jerung juga nampak? Selected investor jerung juga. Ha, tapi ha, selain daripada bumi putra. Okay. Right. So kat sini kita kena tahulah Ha, nanti saya buat review lah. Ya. Sekadar orang kata, ni opinion saya. Dia nak jadi, tak jadi, saya tak tahu. Ha, saya takkan boleh tahu pun. Ha, ni berdasarkan apa poin-poin yang saya kemukakan dekat sini, ha, maka kita anda boleh buat penilaian. Okay. okay. So, ha, tu benda yang kita kena tahulah. Okay. Yang keempat tadi, yang saya kata, kita kena tahu siapa. Jadi, key point dia yang anda perlu tengok adalah, kalau saya tengoklah dalam kes Nescon ni, kalau saya saya tak berminat. Kenapa? Sebab kebanyak ini semua dia tawarkan kepada retailer. Tak ada langsung yang ditawarkan kepada institution. Ada ditulis dia allocatekan kepada local institution, foreign institution ada tak? Tak ada kan? Eh? Semua ni adalah retailer ni. Okay, kita tengok great eh? Mana tadi Gretek? Gretek, Gretek. Okey, kita tengok Gretek. Apa perbezaan dia? Mana Gretek tadi? Gretek IPO. Mana? Uh, Gretek IPO oversubscribe. sophisticated investor pun dikira retailer. Nama dia individu kan? Ah, ha, institution ni kan kita dah kita tahu nama institution mestilah nama tabung haji. Mestilah nama tabung LTAT. Ha, jadi kalau contoh a contohlah Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari. Nama Tan Sri Syed Mokhtar eh, dia retailer ke dia institution? Ha, walaupun dia jeru dia retailer sebab dia menggunakan nama peribadi dia. Ha. Okay. So kita tengok ha, ni. Nampak? Okay, kita tengok great tech ni kan. Okay. Daripada jumlah yang ditawarkan tengok. Great tech ni dia punya level power dia. IPO dia 18 juta unit. Sikit gila. 18 juta je. Memang orang terpaksa bergebut lah. Ha. Okay. So Daripada banyak-banyak ni, kalau kita tengok, have been set aside untuk bumi putra kategori, representing 50%. Uh, ha, dia buka kepada Public bumi putra. Okay. Ha, baki dia pula, ha, baki dia pula, dia buka kepada Public yang lain. Ha, so, ha, that's why dia, dia punya, tengok. Great tech oversubscribe dia tak banyak pun. 6% je Eh, 6, 6 times je Nampak? Tak ada pun sampai ratus-ratus time. Tak ada. Ha. Sikit je. Ha, tapi kenapa Great Tech ni boleh meletup sampai ke situ ha, dia bukan kat situ je point dia pasal tu kita dah tengok dah contoh kriteria-kriteria tu kan ha, so ada yang company yang dia fulfill kriteria ni tapi dia tak fulfill kriteria no.3 maksud dia ha. apa maksud oversubscribe? bermaksud kan tadi kita dah cakap jumlah saham yang ditawarkan 161 juta ha, kalau kata dia tulis 4 times bermaksud total yang apply untuk beli IPO Nescon empat kali ganda App, apply tu padahal benda tu hanya ada 160 juta ha, total application nak beli 640 juta tapi bendanya ada 160 juta je ha, itulah masuk oversubscribe subscribe ha, kalau dia tulis sampai ratus-ratus ni kan ha, bermaksud kebayangkan bayangkan katalah contoh dia punya IPO dia 10 juta je total yang apply 155 kali ganda. Boleh faham tak? Ha, tu maksud dia oversupply. Eh, over supply. I over over subscribe. Ha, so kalau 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 kita tengok public lah. Ha, kalau kita tengok public je yang banyak orang kata ambil. Ha, kalau saya biasanya susahlah. Ha, dia tak power sangat, dia tak stabil. Dia sangat volatile. Ha, dia sangat volatile. Sebab public je yang akan kontrol benda ni. You kena ingat. Nah, ni total public. Ha. so, ha, kalau, yelah, kata, bukanlah salah pun public. Ha, bukan saya, saya kata, oh, kalau ada banyak public ni maknanya tak bagus company ni akan jatuh tidak sebab asasnya ha, penama ni turun naik harga saham ni berdasarkan supply and demand tapi you kena faham lah bila company yang memang dimonopoli oleh public dia memang cenderung kepada gorengan. Boleh faham tak maksud saya? Dia senang digoreng. Sebab retailer je yang ada kat dalam tu. Kalau institution, contoh dia ada portion untuk EPF, dia ada portion untuk ESB, kan? Banyak institution. Jadi institution, dia bukannya mentaliti untuk trading. Dia lebih kepada invest. Jadi stability tu ada. Ha, stability tu ada ha, jadi kat situ lah kekuatan dia ha, so you kena ha, apa nama ni balance kan benda tu lah apa aku cakap pasal IPO dah pukul 4 eh baru pasal IPO nampak simple nampak macam topik simple je betul lah. ha, satu jam ni nak explain tak apa kita kita santai-santai je relax ha, kalau tak sempat ha, kita tengok lah bila bila-bila lagi sikit-sikit ha, je okay, so ha, itu tu maklumat-maklumat penting Okay, so okay, kita nak kata kita nak buat penilaian tadi. Okay, kita tengok requirement yang pertama tadi apa? Ha, jenis business. Construction. Okay, so construction ni general tuan-tuan. Construction general. Jadi, construction ni pula you kena faham. Tak semua construction ni bila cakap construction je ERL. Construction dia LRT. Tak semestinya. Macam-macam jenis construction. That's why kita kena kenal bisnes dia. Dia construction macam mana? Adakah construction, uh, construction yang dia buat ni terjejas ke tidak pada ketika ni? Contoh sekarang kita tengok uh, projek-projek mega, LRT, MRT. Banyak tertangguh antara punca dia sebab dana, uh, kekurangan dana. Kan kerajaan tengah kata tight budget kan? Uh, jadi uh, dana untuk projek tersebut uh, terpaksa disekat. Yang kedua pula kekurangan pekerja. Kan kita tutup border kita, jadi tak ada pekerja Indon, tak ada pekerja daripada Bangla, daripada daripada Myanmar. Jadi bila tak cukup pekerja pun progress pun slow lah. Ha, so itu projek-projek yang terkesan. Ha, tapi kita tengoklah projek-projek company ni. Ah ha, contoh Nescon ni, dia projek macam mana projek ah uh, ungkata private ke bina bangunan ke adakah dia perlukan ah uh, manpower yang banyak ke uh, so daripada sini uh, you boleh tengok uh, Dia orang ni sebenarnya ungkata uh, uh, terkesan ke tidak uh, dengan projek-projek dengan kata masalah yang sedang berlaku sekaranglah disebabkan oleh lockdown ni uh, agak-agak bisnes dia sedang menghadapi masalah ataupun tidak uh, so kalau kita tengok, kan, uh, apa yang anda anda rasa ha, dia banyak buat pri, apa tu projek kata projek private ke ataupun banyak buat projek government ha, berdasarkan website ni lah ha, banyak buat projek private ke banyak buat projek government ha, so ha, dia ada ada private ada government lah kalau nak tahu lagi dalam boleh kita korek. Pasal tu semua maklumat ni ada. Ada. Kok kita je yang tak nak cari? Ha kalau nak cari lagi dalam. Ha kita buka dia punya annual report. Oh dia tak nak explore lagi. Tak apa. Saya boleh korek lagi. Serius. Kita boleh korek lah tuan-tuan. Kau tak nak so, kau tak nak cerita kat dalam website kau. Tak apa. Aku cari kau dekat website. Dekat UPSA. Mesti ada. Ah, jaya. Ah, jaya market info equity company announcement ha, ni. Pergi kat company announcement, anda pergi kategori, pergi prospectus. Prospectus, ah uh, sub kategori, jap. Ya. NEST. Ha ni. mesti ada punya maklumat. Ha, kita boleh tahu dekat ke, hai, kau tak ada prospectus? Macam kelakar je. Mesti ada, mesti ada. Sekejap. Nescon prospectus. Ya, eh. sorry, sorry. Ha, yang company-company lain korang review lah sendiri. Ha, senang je. Asas dia tu sama. Ha, okay. Dah nak expect saya nak kena buat semua benda. Kontrak belajar lah. Neskon, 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 Neskon. Mana dah aku punya prospectus. Dia mesti ada. Dia mesti akan bagi tahu. Ah ha, ni tadi tujuan dia kan. Modal perniagaan. Kita nak fahamkan bisnes dia tu. Tu yang paling penting. Mana dah? Ah ha, ni prospectus dah. Ha, prospectus dia memang panjang lah. Memang agak panjang. Sekejap. Kita besarkan. Ah, ha, okay. Saya tak berminat nak tahu yang lain. Saya nak tahu pasal bisnes dia. Sebab kita kena kenal. Ah, ha, bisnes dia ni macam saya kata. Dia buat apa kan. Ah, ha, IPO ni semua kita dah tahu dah. Okay. Ah, ha, kat sini. So dia cerita. Okay. Ni bisnes dia. Okay. Capable of constructing various type of building. Ah, ha, dia buat building dengan civil engineering work. Ah, ha, tapi mana satu main income dia? Mana satu main income dia? Ha, buat building ke ataupun buat ha, projek-projek civil? Ha, kalau anda tengok dalam skrin ni. Building maknanya dia private lah. So agak-agak dia terkesan ke tidak dengan projek-projek kerajaan? Agak-agak ha, terkesan ke tidak dengan projek-projek kerajaan? Nah, ha, Nampak? Maklumat ni semua ada. Semua ada. Okay. Ha, so. Kalau kita tengok kan, ha, mostly income dia datang daripada mana? Dia akan bagi tahu, nampak? Dia akan bagi tahu ha, dia punya projek ni sekarang ni jumlah ha, kontrak yang dia dah dapat eh, unbill order, maknanya yang belum dibayar. Yang belum dibayar ada sebanyak 891 juta ringgit yang belum dibayar. Ha, maknanya ni akan tu akan memberi kesan kepada dia punya wow. Power, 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 power. Okay, yang akan memberi kesan kepada uh, dia punya pendapatan ni nanti lah. Uh, Okey, so sama je. Macam kita kaji saham lah kan. Uh, bila kita nak kaji IPO ni, beza dia tak ada cat je uh, tapi macam mana kita nak kaji? Okay, kita balik pada Ken Slim lah. Uh, kita balik pada kaedah apa tu growth investing yang kita pernah belajar kan. Uh, mungkin kebanyakan daripada anda dah pernah belajar pun. Okey, okay so kalau kita tengok current earning kan ha, ada current earning kan current earning kita tak boleh tahu sebab dalam prospectus dia takkan cerita current earning dia takkan cerita pasal quarterly proper, apa tu quarterly punya a result tapi dia akan cerita pasal annual je ha, so kalau dari sudut annual okay, jom kita tengok Okay, ini adalah revenue revenue eh tuan-tuan eh maknanya sales Okay, kalau kita tengok daripada sini kan Ha, sales dia so far Apa impression anda Makin meningkat ke Makin berkurangan ha, Daripada 2017 lah Ke 2018 lah Ke 2019 lah Ke 2020 ha, 2020 ni mungkin kita faham lah kan Akibat ha, daripada lockdown That's why the drop Betul lah Kan mana-mana company pun Sebenarnya drop ha, So janganlah kita hukum dia Pasal benda yang dia tak boleh kawal Tapi so far kalau kita tengok Business dia sebenarnya improving Okay. Ha, boleh ke annual kita bahagi empat? Boleh tu boleh tapi tak accurate lah. Sebab setiap, lagi-lagi bila projek-projek macam construction ni kan, dia bukannya apa tu bayar tu ikut quarter, Okay, contoh projek 10 juta. So, cukup 3 bulan aku bayar kau 2.5 juta. Tak. Tapi dia bayar ikut progress. Ha, so, ada bulan yang progress dia laju. Ada bulan yang progress dia tengah slow kan sementara tunggu barang lah sementara ada masalah dengan immigration lah ha, so projek tergendala selagi dia tak siap dia punya progress selagi tu dia takkan dibayar ha, pasal tu saya kata dia tak tepat ha, boleh tu boleh sekadar untuk tu tapi dia tak tepat okay. okay so so far kalau kita tengok annual earning dia annual revenue eh ni revenue baru meningkat bagus maknanya sales makin meningkat baik seterusnya okay, kita nak tengok dia punya Ah ha, okey. Ha, kat sini ada satu trick ha, yang masalah. Ha, di mana trick dia adalah dia tak cerita pasal dia punya net profit. Ini adalah revenue. Ha dia tak cerita pasal net profit dia. Okey, ah ha, so macam mana kita nak tahu agak-agak net profit dia? Ha, kita tak ada ni tak ada net profit. Ha, kita kena cari net profit tu lah. Ha, ah, so napa ah ha, dia tulis impact of covid-19. Ah ha, banyak projek dia yang tergendala. Ha, tapi dapat extension, okeylah. Ah ha, ni. Dia mesti akan cerita wajib. Semua maklumat ni wajib dimaklumkan kepada pemegang saham. Mesti ada. Kan kita pernah belajar aa, apa nama ni? Uh, financial report ni terbahagi kepada tiga jenis report tu lah. Kita ada profit and loss statement, kita ada uh, apa ni? Uh, uh, apa nama ni? Asset, uh, sorry. Uh, apa nama panggil? Uh, balance sheet. Nah, uh, thank you. Uh, dan kita juga ada cash flow statement kan? Uh, so dia mesti ada. Dia mesti akan cerita wajib. Okay, so yang pertama profit and loss statement. Si? Uh, nampak So profit after tax. 5 juta naik ke 9 juta naik ke 15 juta tapi 2020 terkesan so Okay tak net profit dia seiring tak? seiring betul tak? ok lah kita tak nak oh sale meningkat tapi profit makin kurang bermaksud mesti ada masalah dari sudut cost dia kan so dia seiring bagus lah ni fulfill kan kita belajar cancelling annual earning annual net profit kena meningkat so far dia meningkat Okay, bagus. Dah fulfill dah benda tu. Okay. Dan kita tengok margin. Of course, projek, kita kena faham. Ha, bila cakap pasal margin, dia depend pada type of business. Ha, contoh, kalau anda tengok project construction, kan normal, dia dapat 3-4%. Kau jangan banding dengan MyEG. Kalau kau tengok MyEG, ha, dia punya dia punya margin 50%, 40% sebab dia teknologi company. Ha, dia ni yang kata, just yang kata provide e-solution. Kan? Okay. Ha, tapi kalau macam NESCON ni, dia, dia construction. Ha, maka construction ha, mungkin cost dia ni tinggi. Ha, jadi that's why dia tak boleh nak um, nak nak apa nama ni, nak aa, nak dapatkan uh, cost yang murah. Ha, jadi that's why dia punya profit margin dia tu uh, sikit. Itu normal. Ha, itu tak ada masalah. So kalau kata anda tak suka profit margin ni kecil, maknanya se sektor construction ni memang anda tak boleh beli lah. Ya? Sebab none of sector construction yang mempunyai profit margin yang besar. Ha, that's why kita kena faham benda tu. Sector by sector, industry by industry. Ha, sebab dia punya nature of business dia berbeza. Okay, so, ha, so dari sudut annual dia bagus. kan? Ha, fulfill. Okay, sekarang N. Ha, N adalah news ataupun catalyst. Kan? Ataupun new project. Ha, so, So far lah Dari sudut catalyst Apa pandangan anda Bagus ke tidak Apa agak-agak Kata opinion anda Kepada sektor construction ni Bagus ke tidak Kalau nak baca Dia adalah cerita Dia punya ni Dia punya kata perancangan Dia lah of course Dia cerita apa We may be Adversely affected Ah On the ongoing COVID-19 pandemic, kan? Ha, nampak? Dia punya ni akan efek lah. Ha, sebab dia akan jadi delay. Bila delay ni, kos akan meningkat. Itu ha, kena faham. Ha, dia bukan delay seronok sunuk, -sunuk je. Kos akan meningkat. Ha, so, dari sudut N, mungkin tak berapa bagus. Kan? Okay, seterusnya. So S tadi, supply. Ha, 160 juta versus 640 juta. Dari sudut supply. Bagus tak bagus? Supply demand dia, public flood dia, meet up. Ha tadi dah C A N S. Ha supply versus demand. Meet tak dia punya requirement. Meet. Ha L. Ha S L. Ha L adalah apa? L adalah aku pun dah dah lupalah. Leader. Ha leader. Ha macam mana kita nak tahu dia leader ke tidak? Ha of course dia bukan leader lah kan. Ha of course dia bukan leader dalam ha, sektor construction ha, sebab dia lebih kepada private punya. Tu kalau tengok pun nampak dia punya pengalaman dalam sektor sektor construction ni pun baru 10 tahun. Ah ha, maknanya dia legend. Okey, seterusnya I, institution. Ah ha, tadi kita kaji ada I tak dalam senarai pemegang ni. Ada I tak? Tak ada kan? Ah ha, tak fulfill. Ah ha, M, M adalah market direction. Ah ha, so kalau kita tengok dari sudut ah ha, pergerakan sektor ah ha, sektor construction kan secara umumnya ha, kita tak boleh lah nak bagi orang kata satu-satu syarikat mungkin ada syarikat yang uptrend nah ha, ada je syarikat yang uptrend ah ha, tapi secara umumnya sektor construction ke atas ke bawah tak ada kan ha, so pandangan anda okey tak okey next one nah ni kita jangan cakap pasal kata pasal berapa apa dia punya kata harga ke murah ke tidak. Tapi dari sudut cancelingnya, boleh ke tidak? Ha, kalau saya, saya tak minat pun. Ha, kalau saya, saya tak berminat. Ha, cara, itulah cara macam mana anda boleh mengkaji satu-satu IPO. Ha, tapi, tapi apa yang boleh berlaku? Kalau kita tengok tadi, daripada statistik yang ada, okay, walaupun saya kata saya tak berminat, Ha, tapi kalau berdasarkan kalau kita tengok ha, statistik ni ha, Dia punya oversubscribe dia agak tinggi 57 57 kali ganda ni memang tinggi lah ha, So ada kebarang kalian untuk saham ni hari pertama dia melompat Tapi apa jangkaan saya dia lompat lepas tu dia turun Jadi macam saham apa? Macam saham ni Saya nampak dia akan jadi macam pekat Saham pekat IPO dia 30 sen tau. IPO dia 38 sen. So dia buka pada harga 85 sen. Dia gap lah. Aku jangan cakap, oh hari pertama dia IPO dia 85 sen. Tak, IPO dia 30 lebih sen. Dia buka 85 sen. So saya nampak kebarangkalian kalian besar, dia akan jadi macam aa, pekat ni. Dia buka gap, lepas tu turun, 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 turun. turun. So kalau kata anda ada, anda ada saham pe, apa tu Nescon ni. So sebaiknya, saya tak naklah bagi cadangan. Tapi saya nampak waktu terbaik untuk jual pagi-pagi. 9.5 minit pagi, you campak. Dan wait dan tunggu apa orang kata movement seterusnya. Itu saya nampak begitulah. Tapi I could be wrong. I could be wrong. Ha, saya mungkin salah tapi let's see. Ha. Saya rasa sebab kalau tengok over subscribe tu bagus sebab tinggi 50. So maknanya ramai orang berebut. Ha, jadi dia akan gap tapi tak boleh nak hold lama lah. sebab dari sudut bisnes tadi tak semua hampir semua tak bagus tu lah. Dari sudut bisnes hampir semua tak bagus. Ha, so dia bukannya untuk kita hold lama. Sekadar nak mengambil peluang daripada hari pertama IPO Yes, boleh Itu ha, pandangan saya lah ha, Korang rasa macam mana? Ha, apa pandangan anda? Saya tak tahu, itu apa yang saya nampak lah kan Saya kongsi apa yang saya nampak je ha, I could be wrong, saya bukannya pakar dalam bidang ni ha, Ini apa yang saya ajar ni pun bukannya Benda yang pelik-pelik kan, anda dah belajar dah pun Cuma saya guide je macam mana untuk anda lebih faham Ha, kalau boleh awal-awal tu ha, dah jual dah. Berapa banyak dia akan naik tu saya tak akan tahu. Ha, hari pertama tu dia memang kena campak. Ha, dia, dia orang lama mungkin dia tak gelabah lah. Tapi kalau orang baru ni dia mesti akan gelabah. Sebab bila dia turun tu dia akan turun laju tau. Aku nak jual kat apa-apa. Aku, aku tekan dia Q sell kan dia turun lagi. Maknanya tak match, tak match, tak match, tak match, tak match. Ha, so dia ada, kena ada skill ada skill macam mana untuk apa nama ni untuk jual IPO pada hari pertama pada harga tertinggi dengan secepat mungkin. so benda ni kena kena yalah experience lah bagi saya experience. Supply demand tadi kurang faham untuk IPO. Apa maksud tak faham? Apa apa yang tak faham? Dari sudut apa tu? Apa maksud supply demand tadi? Tak faham. Over subscribe terlalu tinggi maybe juga kerana ramai retailer baru yang kurang faham. Terus apply bila ramai kompang. Setuju? Setuju? Sebab sekarang market kita dikuasai oleh eh, retailer pun. Nanti saya tunjuk statistik. Siapa yang ada dalam pasaran sekarang? You will be surprised. Ha, ada news KJ nak bagi keutamaan vaksin kat sektor construction. Ya. Yeah. Could be ya. Huh? Right, okay. So seterusnya mungkin banyak benda sebenarnya nak dicerita, tapi tak sempat kita nak kupas semua benda. Kita kupas dalam mana yang boleh. Eh. Maybe yang seterusnya saya rasa macam shock ataupun best kita bincang tentang hala tuju pasaran lah. Ha, saya uh, saya pasti dan uh, yakin ramai yang mungkin sedang. Uh, sedang kata sedang bersedih ha, mungkin ramai yang sedang ha, apa nama ni berduka lara kan banyak terciduk ha, disebabkan oleh keadaan pasaran yang tak berapa baik jadi itu normal lah okay? bagi saya tuan-tuan sebab pasaran ni dia ada kitaran dia ha, itu yang kita kena faham begitu juga kalau kita tengok semua benda di dunia ni ada kitaran ada kitaran ekonomi kita ada kitaran bisnes manusia ni pun kita ada kitaran sampai satu tahap ha, kita akan sakit kan? bila kita sakit ha, kita akan sembuh balik ha, sampai satu tahap ha, kita akan kata tua ha, jadi kita punya keupayaan tu dah berkurangan ha, so begitu juga dalam pasaran kita tak boleh nak expect pasaran kita ni sentiasa rancak dan sentiasa baik ha, perlunya ada balance kalau saham tu terus naik tanpa tanpa kata ada kata tanpa ada kejatuhan kan so orang akan jadi makin takut sebab bila harga dah makin mahal makin tinggi makin tinggi makin tinggi dia takkan boleh berlaku ha, dia perlunya ada kitaran turun naik turun naik kan ha, so mungkin sekarang ni kita berada di bawah ha, kita sekarang kata yalah di fasa Tahun lepas kalau kita tengok pasaran mencanak-canak. Ha, lepas tu sepanjang uh, tahun ni sejak daripada awal uh, sedang merudu-merudu-merudum, merudum, merudum, uh, mungkin tak tahu bila kita nak expect dia nak mula naik balik. Ha, itu yang kita tak tahu kan. So apa yang kita perlu buat? Kita kena terus mempersiapkan diri kita lah uh, dengan ilmunya, dengan skillnya, dengan uh, kata dengan emosi yang baiknya. So benda tu kita takkan tahu. Ha, kalau kata esok, ha, esok tak boleh lah kan. Isnin, tiba-tiba pasaran meroket. Soalannya anda bersedia tak? Ha, modal semua dah sangkut kat dalam saham-saham yang tengah loss, tak guna juga. Diskaun pun, sekarang tengah banyak diskaun kan? Ha, ramai kata, oh, sekarang banyak peluang diskaun. Tapi kalau waktu market nak mula recover, katalah hari Isnin start recover. Soalannya anda bersedia ke tidak? Bersedia tak dengan potensi-potensi peluang-peluang yang bakal wujud kita tak tahu ha, mungkin lepas ni sektor property tak tahu ha, mungkin lepas ni sektor oil and gas kita tak tahu ha, persoalannya kita dah bersedia ke belum ha, kalau kata sektor oil and gas datang ha, siapa saham mana yang kita nak aim takkan nak beli semua saham-saham oil -saham and gas ha, begitulah maksud saya jadi persediaan tu perlu terus dibuat haa We just waiting for the right time That's why kita belajar Ilmu fundamental analysis Kita belajar ilmu technical analysis Technical ni dia menentukan timing Okay, dia menentukan timing Bila timing tu Bergantung kepada pergerakan harga Yang tu kita tak tahu Tapi fundamental analysis ni Dia tak berubah secara kerap Tiga bulan sekali Barulah dia berubah Itu pun sebab ada quarter report Kan so benda tu kata lebih mudah untuk kita prepare that's why pentingnya kita faham konsep uh, fundamental analysis ni nak membantu kita menjawab soalan what uh, what to buy apa yang kita nak beli uh, bila tu tak tahu lagi uh, mungkin isnin mungkin minggu depan jangkaan saya tunggu sampai akhir rancangan. semalam sebenarnya saya dah bogil kan berita ni aa, kepada peserta-peserta peserta-peserta apa nama ni dagang santai tapi insyaAllah nanti kita tengok hujung nanti saya kongsikan pandangan sayalah. saya lah saya rasa pasaran akan best balik bila nanti okay. ramai yang kata isu sebadak kan bagi saya sebadak ni aa, secara peribadi saya tak nampak lagi ending dia saya tak nampak ending dia lagi So siapa betul siapa salah bagi saya masing-masing ada point dia. Ha, saya tak nak membuat apa-apa spekulasi tapi siapa yang dah follow saya sejak tahun lepas. Lama tak? Lama tak saya lama tak saya dah bagi warning pasal sebadak ni. Kan siapa follow sejak tahun lepas? Saya dah warning lama dah pasal sebadak ni. Bukan sebab result dia tak bagus, bukan sebab technical dia downtrend, Masalah-masalah pelik yang saya nampak lama dah sebelum isu ni timbul. Sejak tahun lepas eh. Ha, saya warning tu sejak tahun lepas. Sebadak tu. Saya memang masih ingat kan. Masa tu tak silap saya sekitar bulan 8. Ha, so ke mana hala tuju so far memang tak nampak lagi. Sebab selling spree tu masih besar. Kalau kita tengok uh, as of now pun. Kalau kita tengok lah okay. Jom kita tengok kejap. Kita tengok kejap. Ha, selagi mana selagi mana local institution ni belum habis menjual selagi tu you should be expecting saham ni mempunyai potensi untuk terus jatuh kerana apa? kerana pada ketika ni isu yang sedang melanda serbada ni melibatkan isu kepercayaan lah, integriti Okay, ha, jadi bila bab isu integriti ni bermaksud dia bukanlah satu isu yang kecil ha, maka dia bila loss of trust macam kita lah contoh kalau kata kita berniaga kan kita berniaga kita tipu klien kita agak-agak next time klien kita nak beli ya betul bisnes banyak dekat Middle East baik cakap tuan Sapura Energy ha, Sapura Energy punya order book ada 20 bilion hari ni saham dia sen weh. Kalau cakap pasal aset, Sapura Energy bersepah aset. Saham dia 20 sen weh. Ini bukan soal bisnes banyak dekat Middle East ke tidak. Ha, Zeland, ha, nah, tengok. Zeland dulu 6 ringgit. Ya, yeah, ha. Nah. So kalau kita tengok kat sini, nampak? Sekarang ni kalau anda nampak, penjualan ni dibuat oleh Um, kata local institution uh, EPFnya uh, Yang Datuk Awang Daud ni Kita kena faham lah Kenapa Ini disebabkan oleh uh, Margin call Okay uh, Margin call So Director-director uh, ni pun Samalah macam kita uh, Kita Ada kalanya Ha, ada orang yang beli saham menggunakan margin ha, Jadi director-director ni pun Ada yang membeli Yang memiliki saham ni dengan menggunakan margin Jadi ha, di, apabila harga saham tu mengalami kejatuhan ha, Maka akan berlakunya margin call ha, Jadi itulah yang menyebabkan ha, Kenapa director-director dia ni Contoh Datuk Awang Daud ni terpaksa melupuskan ha, Of course kalau you lah pemilik saham kan Pemilik syarikat Walaupun kita tak bolehlah kata dia pemilik syarikat tapi dia pemegang saham terbesar syarikat. Dia antara orang kata founder terawal kan selepas Datuk Karim. Of course orang kenal Datuk Karim ha, tapi Datuk, Datuk Awang Daud ni antara orang yang terawal yang bersama Datuk Karim dalam membina serbada. Jadi dah syarikat ni dia bina daripada zero sekarang dah jadi hero kan. Agak-agak dia orang ni simply ke nak main jual macam tu je tak dia iyalah kalau kita fikir logiknya tak Ah, ha, tapi kenapa dia jual bukan bermaksud dia tak yakin dengan bisnes dia macam kau orang cakap lah kau orang pun tahu ha, untung dia ratus-ratus juta projek dia berbilion-bilion mana mungkin kalau kita fikir logiknya dia nak dispose macam tu je Ah, ha, tapi kenapa dia membuat kalau kita tengok transaksi penjualan ni berlaku ini disebabkan oleh margin call Okay, margin call ni apa? Maknanya kita beli saham menggunakan loan yang diberikan oleh bank. Jadi bank ni dia ada set ha, harga tertentu sebagai dia punya last, ha, last support lah. Kalau tu, harga turun daripada harga yang ditetapkan tu, ha, maka mereka ni yang menggunakan margin ni ha, kena wajib jual. Okay, ha, serba ada orang buat short selling. Siapa yang buat short selling? Soalan dia? Ha. dan berapa banyak short selling yang boleh buat ada siapa untung dekat short selling ada tak ada siapa boleh buat short selling sekarang mana ada idss ha mana ada idss jadi kalau siapa yang boleh buat short selling sekarang ha macam mana nak tahu margin call ni ada cerita dia ha ada cerita dia dia pernah ada satu cerita kat ni saya tak ingat bila tapi Sekejap, margin call Margin call Awang Daud ha, ni? I sold dynamic shares due to margin call ha, Dia yang mengaku ha. Inilah konsep margin call ha, Kalau kau nak tahu apa tu secara lebih mendalam margin call tu kau pergi google lah eh ha, pergi google pergi apa nama ni pergi ha, tengok kat youtube apa yang dimaksudkan dengan margin call ha, so kalau kita tengok ah uh, datuk karim ni sebagai pemegang ter saham terbesar 27% uh, sebelum ni ada I, datuk awang daun ni antara orang yang orang kata memiliki pegangan terbesar tapi kenapa dia terpaksa menjual uh, kerana disebabkan oleh margin call ni dan sekarang kalau tengok eh ini as of 11 Jun tuan-tuan hari ni dah 26 Jun maknanya dah 2 minggu berlalu Okay, kalau tengok eh 11 Jun pun pegangan yang tinggal hanya tinggal 62 juta ataupun 1%. Ha, kalau kita tengoklah 62 juta. Kau nak tengok tak sekarang ni berapa saham yang dia pegang? Boleh tengok. Ni pergi je kat sini kan. Ni ah Natuk Awang Daud Putra kan. Tengok 14 Jun kan. Kau pergi kat 14 Jun kita boleh tengok berapa jumlah saham dia yang terakhir. Kita boleh korek. 14 Jun mana ba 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 Datuk Awang Daud. Ha ni ah ha. changes ha, dia akan ada announcement changes in directors interest. Okey so dia dispose 2.1 juta. Jumlah saham yang tinggal hanya tinggal 60.388 juta. Ha, kan tadi kita tengok kan sebelum ni ada 62.49 betul. 62.49 kan itu 2 minggu lepas. Ha, as of now ha, dia punya pegangan hanya tinggal 60.38 juta. Dan kita boleh jangkakan dia akan makin menurun ni. Makin turun lagi, turun lagi, turun lagi. Sebab akan berlakunya margin, akan berlakunya margin call lah. Ha, kalau semua saham tu dibeli pakai margin lah. Tapi kalau saham-saham lain, contoh yang 60, 60 juta lagi ni, yang dia pegang ni memang semua dia pakai cash. So, tak ada isu. So, dia tak perlu nak jual lah. Ha, yang tu kita tak tahulah berapa banyak lagi saham dia yang Uh, dibeli menggunakan margin uh, Kita tak tahu uh, Dan cuba tengok Semua saham-saham ni Yang tambah parah lah Kalau saya, saya tengok Yang menambah parah dia Semua disposal ni Berlaku in open market uh, Open market ni apa maksud dia Dia jual dalam pasaran kita uh, 9 hingga 5 tu kan? Pukul 9 hingga 5 tu Open market Maknanya dia jual secara lambak Dekat open market Okay uh, So Ah ini lagi parah. Ah ini lagi menambahkan masalah lah. Kalau kita tengok kan, EPF sendiri pun, EPF sendiri, kalau kita tengok kan, tadi kan EPF banyak menjual kan? EPF sendiri pun, level kata antara pemegang saham yang agak besar lah. Dia taklah terbesar. Tapi kalau kita tengok, EPF hanya pegang ha, 9%. Okay? EPF hanya pegang 9%. Ha, tapi kalau kita tengok EPF ni, ha, yang paling latest eh kalau kita tengok, masih banyak lagi tak saham yang dimiliki oleh EPF. Kan kita tengok tadi EPF dok jual, jual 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 kan. Okey kita tengok pegangan saham EPF walaupun kita tengok dia dah asyik jual hari-hari EPF jual. Kan hari-hari EPF jual. Masih lagi ada 300 juta. So anda boleh bayang. Banyak lagi tak saham yang dia boleh jual? Nah, of course lagi banyak ni. maknanya dia punya pegangan ni masih banyak. Ah, so benda ni dan tak. Semua penjualan ni berlaku di open market. Ah, ni bukan saya mereka cerita. Ni memang statistik. Kau boleh tengok 300 juta direct interest. Ah, EPF pakai margin ke tidak? Saya tak rasalah. Saya tak pernah lagi tengok ada announcement EPF kena margin call. Tak yang isu yang lain apa kaitan dengan K-Power dengan SCIB inilah sentimen tuan-tuan ha, samalah contoh projek syarikat contoh kerajaan umum projek LRT kan syarikat yang dapat LRT itu kita tahu satu dua syarikat je tapi bila syarikat kerajaan umum projek LRT semua status construction akan naik itulah sentimen ha, pasal tu kita kena faham hubung kait antara setiap syarikat ni aa ha. Sama lah. kalau kita tahu. okay, katalah sekarang ni kita bukan nak menuding jari kepada siapa-siapa, kan? Sekarang ni, ah ini isu trust, isu integriti. Kita tak tahu siapa salah. KPMG salah ke? Datuk Karim salah ke? Siapa yang salah ke? Tak tahu siapa salah. Ah tapi kita tahu. Ah kalaulah benda ni ada kaitan dengan Datuk Karim. Ah Datuk Karimlah. Katalah ya saya bukan nak menuduh, saya bukan nak membuat fitnah, tidak. Tapi kalaulah ah kalaulah terbukti Datuk Karim ha, dalang di sebalik dari masalah yang berlaku. Kan? So, kau rasa ada impak tak pada K Power dengan SCIB? Kan? Kalau dia boleh buat benda yang sama dekat Serbada, kenapa dia tak boleh buat benda lain yang sama dekat K Power dengan SCIB? Ha, itulah apa yang orang jangka. Walaupun ya memang anda kata tak ada kaitan pun, Ya memang K-Power SCIB sendiri pun dah buat statement. Kami tak ada apa-apa hubung kait pun dengan sebadak. Ha, jangan hukum kami. Ya memang dia buat kesimpulan. Mana ada orang nak mengaku dia salah tuan-tuan. Sampailah terbukti bersalah. Ha, inilah dunia korporat. Takkan ada syarikat yang memang segunuk-segunuk nak pergi saham dia jahannam. Nah, ha. So dia akan terpalit. Ha. So selagi mana sebadak ni ada potensi untuk turun, selagi itulah saya nampak K Power dan SCIB pun masih lagi ada potensi untuk turun. Ha. So saya highlightkan di sini, nampak jumlah pegangan ni masih besar, 300 juta. Ha. So saya menjangkakan kalau EPF, katalah contoh, katalah kalau kita tengok kan contoh sebelum ni, EPF memegang 9.89%. Okay. Ini dua minggu lepas punya cerita. Dua minggu lepas dia masih pegang 9.89%. As of now, as of now EPF masih memegang 8%. Tak habis jual lagi 9% 8%. Kau nampak? Baru 1% je dia jual ni. Bersepah lagi dia boleh jual. Ha, katalah EPF memang apa oh, aku dah memang tak percaya dah kat sebadak ni aku nak jual semua. Kalau dijual semua, banyak lagi ya, eh? 300 juta eh. Ha, so ini potensi dia yang saya lihat lah. Saya tak nak buat spekulasi, tidak. Saya bercakap berdasarkan fakta. Ha, anda nak, anda nak kata nak bersetuju ke tidak, ini bukan isu ni. Ha, so ha, ini yang kita kena faham lah. Apa risk Ha, jadi ha, so ha, rugi ke tidak ni of course akan rugi besar lah kan EPF duit kita alah kau jangan tengok sebadak je EPF punya kerugian dekat pelaburan-pelaburan lain pun bersepah ha, bukan kata EPF ni lah ni lah kau tengok saham ni sudah saham Veles tu yang tak pernah uptrend kau tahu tak siapa pemegang saham terbesar dia ni Ya. Daripada RM4.5 hari ni 15 sen. Kau tahu tak siapa pemegang saham terbesar ni? Ha, sebadak tu simple je Sebadak tu at least Datuk Karim pegang paling banyak. Ha, sebenarnya duit kita ni banyak yang dah terbakar. Ha, kat mana? Ni, antara company-company yang mengatakan kerugian yang besar. Kau tengoklah PNB sendiri pegang 4 4.6 bilion saham. 4.6 bilion eh tuan-tuan eh. Ha, jumlah saham dia dari sudut ringgit nilai dia 600 juta ringgit. Ha, tu urus harta jemaah EPF. Ha, yang ni kau tak sibuk pula. Bersepah Sapura Energy tengok. Ha, siapa pemegang saham terbesar dia? Inilah duit kita. So kau orang rasa korang punya EPF ni ada harapan bagi 80 18%. Jangan mimpi lah. Ya. Ha. Untuk pemegang saham terbesar PNB. Ha. Sapura Energy, tengoklah saham dia. Mana ada uptrend? All the way down. Ha. RM5 pergi 13 sen. Ha. Duit kita ni banyak terbenam kat mana ni? Kau ingat korang dia terceduk. Ni Black Rock ni tak terceduk. Vanguard ni tak terceduk. Ha, tapi tengok, apa yang special ni kat sini? Ha, mereka punya pegangan tak banyak, nampak? Dia tak tamak. Dia rugi pun sekarang pun, ha, 3 juta US dollar. Ha, padahal Black, Black Rock, Black Rock punya aset trilion. Inilah money management. Dia bukan soal teknik. Kau ingat, kata BlackRock ni, EPF ni Dia tak ada analis yang power-power Mereka -power. ni power Dia ada staff analis yang hebat-hebat Dia bukan soal teknik Soalnya adalah Kita punya money management ha. Siapa yang membeli saham-saham ni? Retailer biasa ke? Sophisticated ke? Nah, duit korang kan ni EPF, PND, Tabung Haji Ah ha, ni bukti dia. Takkan kau orang kau first time tahu ke fakta ni? Selama ni kau ingat pelaburan EPF, ESB ni semua menguntungkan. Nah, ha, nampak? Inilah masalah kita. Ha, memanglah dia beli atas kepentingan. Memanglah dia beli bukan pakai duit dia. Kan? Ha, so inilah masalah. Jadi kalau tanya saya berbalik pada isu sebadak ni, saya nampak belum berakhirlah. Ha saya nampak belum berakhir. Selling spree ni masih kuat. Dan kalau kita tengok dari sudut technicalnya. Dari sudut technicalnya tuan-tuan, memang tak ada dah tak ada support dah weh, Segala support bocor dah. Ha jadi kau nak jangkakan dia pergi mana? Tak boleh nak jangka. Samalah orang selalu cakap all time high. Takut. Ini all time low kau berani pula. All time low. Tak ada support dah. Kau nak tanda support kat mana? Ha? Nak tanda support kat mana? Ha, kalau dari sudut technical, ha, kalau jangkaan saya lah, ini purely technical eh, tuan-tuan eh. Ha, saya cerita dari sudut purely technical. kejap, ha, Saya menggunakan ilmu sihir saya. Okay. So, kalau kita tengok kat sini, ha, ilmu sihir saya nampak kat sini ada pattern, okay. kalau kita tengok kat sini, kat sini ada continuation pattern so at least dia eh, boleh pergi ke sini, at least ha, tapi ni pattern ni kalau kita tengok descending triangle kan, descending triangle adalah continuation untuk ke bawah so kalau kita tengok daripada bigger picture lah Ha, kalau kita tengok daripada um, kata bigger picture for hours ke ataupun uh, ha, one day ke ataupun weekly ke kan okay, kita tengok ha, weekly tak nampak daily pun tak berapa nampak saya nak tengok target tu one hour mungkin apa pattern yang boleh nampak kat sini ha. Fitan apa kan boleh nampak? Ha, dia akan bergerak dalam bentuk channel ni kot. Ha, maybe lah. Ha, tapi kalau tanya target dan kata tu, tapi kalau kata pergi kat sini kan, possible ke? Mana possible? Agak-agak lah kan. Mana boleh harga saham tu negatif? Ah, ha, jadi pasal tu kau tak boleh nak buat target bodoh macam tu je. Ha, kalau ikut macam ni memang dia pergi negatif. Mana ada harga saham negatif? Ha, that's why selagi kata kalau kita tak dapat jawapan tu maknanya ha, kita tak lah gunakan kaedah ni. Ha, so maybe ini antara jangkaan saya ha, yang ha, ke mana hala tuju dia seterusnya lah. Ha, saya nampak dia akan buat pattern macam ni. So ha, benda ni akan berterusan macam ni. Until when? I don't know. Ha, sebab selling climax ni dah berlaku dah power tapi dia tak habis lagi patutnya lepas selling climax biasanya dia akan sideway. biasanya tapi nampak gaya ni dia tak habis lagi ni maknanya ni bukan climax ada lagi climax ni ha volume besar ni tak habis lagi ha kalau anda belajar pasal konsep selling climax lah sebab biasanya selepas mana-mana kejatuhan besar kita tengoklah eh contoh kita tengok saham dayang mana-mana ha, pula ha biasanya selepas orang kata kalau kita nak tahu macam mana kita nak tahu dia nak orang kata nak bertukar trend ha, macam mana kita nak tahu daripada downtrend ni nak berakhir ha, biasanya kita akan nampak tanda-tanda yang kita panggil sebagai selling climax ha, contoh kat sini nampak dia jatuh, jatuh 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 dia akan ada volume besar volume besar ni kita panggil sebagai stopping volume ha, kat sini lah petunjuk bahawa ha, kejatuhan ni dah berakhir dan biasanya selepas kejatuhan ni berakhir dia akan sideways. Kan kita belajar fasa, lepas fasa markdown adalah fasa accumulation. Betul? Ha, ni saya nampak? Lepas tu nama dia stopping volume. Dia stopkan kejatuhan tu. Ha, ini biasanya berlaku. Sama kat masa kat sini. Masa yang apa tu harga minyak jatuh kan disebabkan covid kan, nampak? Dia jatuh-jatuh-jatuh, stopping volume, nampak? Lepas tu apa berlaku? Saya ha, weh. dia letak downtrend lah, nampak? Dia letak downtrend, dia saya Itulah stopping volume. Tapi macam kes serbada ni kau nampak dia baru on. Ni game tak habis lagi ni. Ha, dia masih lagi mengkata early in the game. Ha, dia bukan kata oh dah selling climax maknanya lepas ni dia akan sideway. Tak nampak lagi tanda tau. Ha, so any possibility memang mengkata tak tahulah. Pastu saya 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 kata saya, saya sendiri pun tak boleh nak jangkakan ke mana dia boleh pergi sebab dia dah langgar habis dah kalau kata harga IPO dia selepas adjusted pun dah drop tau IPO dia selepas adjusted 7% sekarang 4% maknanya siapa yang beli IPO kan dah elok-elok untung investor yang golongan investor ha, elok untung-untung-untung tunggu punya tunggu punya tunggu punya tunggu 4 tahun lalu skor negatif ingatkan tunggu punya tunggu punya tunggu punya tunggu, punya, tunggu untung rupanya negatif apa ha, pasal tu bukanlah setiap kita cakap kita invest ni, oh dalam saham downtrend pun tak apa kita invest. Kan? Kalau dia 10 tahun tak bergerak, no point juga. Apa ha, tu pentingnya kita faham tentang trend. Ha, kalau sapura energy lah. Ha. Sapura energy kalau cakap dalam bursa Malaysia ni, syarikat paling banyak lah nilai kontrak yang ada adalah sapura energy. Kau tengok saham dia. Kau rasa ada masa depan tak nak naik seringgit dalam masa lima tahun lagi lah? Ha, kau rasa harga minyak berapa yang boleh menyebabkan harga saham dia pergi rm ringgit? Agak-agak kau. -agak, no? ha, harga minyak nak jadi berapa? Lapan ratus dolar? Baru boleh pergi seringgit? Ha, inilah pentingnya kita faham. Dia bukan soal kau kontrak banyak, aset banyak. Sapura Energy tu pergi kat lumut. Ha, pergi tengok dia punya kontrak. Eh pergi tengok dia punya yard. Banyak tak banyak aset dia? Ha, dia bukan tu. Lepas tu kita kena faham Sentiment tu. Ha, saya tak tahulah kan. Ha. Ikut B. Ha, lantunan kucing mati. Dah mati dah pun kucing tu. Okay. Right. So. Ha, itu tadi berkenaan serbadak lah. So kalau tanya saya. Saya masih tak nampak lagi. Cuma. Bila. Berita yang terakhir lah hari Jumaat hari tu Kalau anda perasan apa yang berlaku KPMG umumkan resign Auditor ni jarang resign tuan-tuan Sebab auditor of course you nak job kan? Yeah, of course you nak job Ah, ha, Tapi bila auditor resign ah ha, Something bad lah Itu satu Yang kedua dia punya empat director dia Ha, empat director dia resign yang tak bersetuju dengan ha, tindakan ha, tindakan pihak syarikat untuk ha, menyaman KPMG. Ha, so saya nampak loss of trust tu dah berlaku dah. Ha, dia punya syarik, dia punya orang kuat leadership team dia pun dah tak sebulu dah. Ha, jadi bila kita nampak kapal ni yang kata iyalah dah orang kata dah mula bermasalah kan dah bocor sana bocor sini so what can you expect bocor lah ha, mungkin dia akan tenggelam lah ha, adakah dia boleh rugi 100% takkan lah rugi 100% dia takkan boleh pergi sampai negatif mana mana ada saham pergi negatif kalau anda tak faham kalau saham ni rugi sampai negatif maknanya anda tak faham pun apa anda beli ha, anda main beli je saham tu saham dia takkan boleh rugi lebih daripada 100% takkan Ha, maximum kerugian adalah 99% ha, Itulah kelebihan saham ha, Warrant je, je boleh okay. So Itu ha, berkenaan <coughs> Server dynamic ha. Kalau kata delisted pun ha, Apa akan jadi? Delisted Company akan bayar ha, Company akan bayar Harga yang mereka tawarkan Contoh MAS MAS pernah delisted Ha, harga terakhir yang ditawarkan kepada pemegang saham MAS pada tahun 2000 2014 adalah 27 sen. Possible privatization, siapa nak beli saham dia? Kalau you nak private, you kena take over semua semua saham dia. Ha, soalan ni siapa nak beli? Ha. Kalau kata delisted, you tetap akan dapat. Ha tapi bergantung pada harga kau belilah. Katalah kau beli harga 2 ringgit. Dia offer kau 20 sen. So kau kena terima. 20 sen, terimalah 20 sen. Nah, ha. SCIB ada harapan ke tidak? Ha, ini soalan yang tu lah bagi saya. Kalau serbadak ni turun, ha. anda rasa K-Power dan SCIB ni ada harapan ataupun tidak? Kan? Ha, inilah benda bala-bala yang boleh berlaku dalam pasaran saham. Lepas tu kita tak boleh nak orang kata nak nak expect everything go smoothly. Ha, inilah apa yang berlaku pada uh, pada apa nama menatang ni pada syarikat-syarikat yang ada kaitan dengan kerajaan pada uh, pilihan raya yang lepas. Ha, pilihan raya yang lepas bayangkan saham MyEG RM3 sebelum pilihan raya. Lepas pilihan raya turun sampai 7%. Kenapa? Sebab tukar kerajaan je. Ah, it, padahal bisnes dia langsung tak effect kan? Kalau lah tengok MyEG tukarlah kerajaan COVID lah macam mana pun bisnes dia steady tapi kenapa dia jatuh? sentimen ha. so ha, ini yang anda kena faham lah ha, so kalau tanya apa yang boleh menyelamatkan dia I don't know maybe kalau dia boleh buktikan dia tak bersalah yes baru ada harapan Ha, isu dengan audit ni menjadikan bisnes dia loss. Tak. Dia bukan soal loss ke tidak. Loss tu kalau dia tak boleh deliver projek, dia kena saman, itu loss lah. Audit ni dia soal, dia macam ni lah. Okay, kan selalu kita screenshot untung, post kat Facebook. Soalan dia. Siapa boleh mengesahkan untung dia tu untung yang genuine. Ha. Tak ada siapa pun boleh tu kan. Inilah audit Ha, macam mana kau nak sahkan? Ha, mamat ni sembang kari ke? Ataupun mamat ni betul-betul? Ha. Itulah auditor. Auditor ni dia nak mengesahkan integriti. Kalau kata, kalau sayalah pendapat saya, kalaulah, ialah benda ni akan drag lama. Sebab dia akan jadi isu mahkamah. Confirmnya. Sebab benda ni melibatkan kos yang sangat besar. Bayangkan nilai market capitalization dia dah turun lebih 5 bilion. So benda ni kalau tak masuk mahkamah memang kelakar. Tapi nak masuk mahkamah pun you tahu bukannya uh, ke seminggu dua selesai isu ni. Akan ambil masa yang panjang. Ha, hanya zam saham boleh selamatkan sebenarnya saya tak rasa. Sebenarnya ni is a very different ball game ah. A very different ball game. Ha. Okay, right. Itu ha, berkenaan soal Uh, apa nama ni Serber dinamik Betul tak kalau annual result And quarter four result Adalah audited Annual report dia Yang perlu dia audit uh, Quarterly report Tak perlu dia audit <coughs> uh, Zam saham nak ambil ikan nodel Sampai hari ni tak selesai lagi Kes mahkamah Nampak Bukan mudah tuan-tuan Jadi kalau kau expect Lagi seminggu Kau nak pakai duit Macam mana Ada harapan tak Lagi seminggu Lagi seminggu saya nak kahwin ni Duit Duit kahwin saya ni Ada dalam serbadak Hmm, memang, memang jawabnya tak payah kahwin lah ha, tak payah kahwin lah memang takkan selesai dalam tempoh seminggu ni ha, so you should expect ha, dia akan ambil masa yang lama ha, pasal tu ha, benda asas dalam pelaburan ni ha, kita kita kena gunakan duit yang tak ada plan untuk kita guna ha, sebab kita tak tahu this kind of thing can happen ha, inilah bukti dia ha, pasal tu kalau anda dah all in ada ke yang all in? Ada ke yang memang semua duit dia dah stuck dekat Serbadak ke SCIB ke Power total lah. Ada. Kalau ada apa nasihat saya dah alang-alang dah jatuh. Tak payah jual lah. Ha, kalau waktu ni kau baru nak datang keberanian nak jual, ha, dah terlambat dah. Ha, kalau dah alang-alang hold, hold je lah. Ha, sebab dah memang kat bawah dah pun. Dia nak ke mana? Ha. So, yelah, bagi saya, kalau you ada holding power, ha, tak ada masalah. Ha, tapi kalau you tak ada holding power, ha, itu masalah besar. Averaging down. Okay, sekarang you nak beli pada harga 40 sen. Nanti waktu 30 sen, kau nak beli lagi. Soalannya kau ada banyak duit ke? Duit tu akan sentiasa ada ke? You, you punya modal akan sentiasa bertambah ke? Ha, kalau you memang ada Memang kata Kata duit tu Auto Auto reload ha, Silakan Buatlah cost averaging Tak ada masalah Kalau anda memang ada duit Yang sentiasa flow masuk Tak ada masalah Saya tak kata tak boleh ha, Tapi kebanyakan kita Memang itu je duit yang ada Itu je modal yang ada So kalau dah habis Nak beli Kalau dia jatuh lagi Kau nak tadang Macam mana duit pun dah tak ada ha. So terpulang lah kan, ha, benda ni kena di atas kata-kata kemampuan masing-masing lah benda tu. Right, so again aa, topik terakhir yang kita nak bincang ke mana hala tuju pasaran lah secara general. Aa, sebab aa, yelah dalam keadaan pasaran yang aa, kurang baik ni kita kena tahu dan bukanlah yelah Of course tak kita tak akan boleh tahu for real kan kenapa benda ni berlaku dan apa yang menyebabkan pasaran ni tak berapa baik. Sebab kalau kata tentang secara general lah. Adakah betul pasaran tak bagus? Pasaran Amerika Syarikat tuan-tuan, Nasdaq, S&P 500 dan juga uh, Dow Jones. Semua merekodkan all time high. Pasaran Amerika Syarikat all time high eh pasaran kita mati. So kalau saya nak kata pasaran tengah teruk, tak fair. Sebab pasaran Amerika Syarikat semak sangat power. Kita je yang sedang turun. Kebanyakannya. Okey jadi kita nak fahamlah dulu apa dia punya masalah. Aa, apa masalah yang timbul dan aa, apa sebenarnya yang kata yang menyebabkan pasaran kita ni jadi macam ni kan okey jap okay. so kalau kita tengok dari sudut statistik lah eh kita tengok dari sudut statistik saya nak buka CIMB tadi CIMB lagi perfect lah tapi CIMB dia tengah maintenance ah ha, CIMB dia tengah maintenance je eh boleh tak? Lah? Hmm, tak boleh. Report CIMB power lah. Siapa ada, ada tak siapa team yang download CGS CIMB punya report hari tu yang saya tunjuk tu? Tolong forward balik yang statistik apa tu foreign tu. Lah. Tolong forward balik kat group ECJ Fred. Okay, so kita tengok. Nampak? Tengok kan tuan-tuan eh. Pasaran kita, ini bar, ini kita ada statistik sehingga Mei je lah. Ha, tapi kalau CIMB tu dia ada data daripada Januari. So sebenarnya apa yang berlaku, sejak daripada Januari, bukan kata sejak daripada Januari, sejak daripada tahun lepas lagi, pasaran kita dikuasai secara sepenuhnya oleh local retailer local retailer ni yang menguasai pasaran. Foreign investor keep on keluar. Dan bukan kata foreign investor je, local investor, local institution pun keluar. Banyak eh, bukan kata sikit. Sekejap, saya nak cari data tu. Um, ada tak? Siapa ada jumpa? Uh, ya, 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 Saya kena tunjukkan anda supaya anda nampak. Selalu kita salahkan Allah foreign lah. Kan, masalah politik. Eh, hello. Bukan kita ni selalu fitnah si foreign ni tau. Sedangkan sebenarnya yang menjadi masalah ni yang menyebabkan pasaran ni makin turun, makin turun, makin turun bukannya foreign investor sangat tetapi local institution. Local institution yang banyak orang kata dam saham-saham di pasaran kita sekarang. Ha, kenapa? Yelah macam kita tahu kan ada adanya orang kata pengeluaran ICNA I apa tak lagi kan. So bila kita keluarkan duit, keluarkan duit, keluarkan duit. Maka orang kata pegangan mereka terpaksa dijual. Jadi itu yang menyebabkan harga saham ni duduk turun, duduk turun, duduk turun. Walaupun ya yeah, memang you nampak ada hari-hari yang membeli kan. Tapi jumlah jualan tu jauh lagi banyak. Siapa ada nampak? Tolong seorang cari kat ECJ Fred. Saya pernah share benda tu. Pasal uh local institution versus retail versus foreign institution Okay, so uh, so kita tahu uh, pada ketika ni local retailer yang sedang menguasai pasaran jadi kita tahu apa masalah local retailer kan uh, so kalau kita sendirilah kalau kita tengok apa masalah kita apa perangai kita kan apa karakteristik kita kan sebagai retailer uh, karakteristik kita ni kita ni tak ada holding power yang kuat satu. Yang kedua, kita ni cenderung kepada um, kata spekulasi. Kan? Ha, contoh, sedania hari tu. Ha, orang kompang nak pergi empat inggit. Eh, semua pergi masuk sedania? Padan muka. Kan? Contoh, serbada. Ada, ada eh. Ada kelas kat luar. ah ha, saya ada, saya ada bukti. Ada kelas kat luar yang ajar saham kalau dah dua kali limit down, boleh tadah. Kau bayangkan kalau dia tadah sebadak tadi? Sebadak, dua kali limit down, harga dia baru RM1 tau. Hari ni dah RM4. Dua kali limit down. Ada eh, kelas yang ajar kat luar. Dua kali limit down, dia kata kau beli je. Ambil kau, hari ni RM4. Ha. Sebab kononnya dah oversold, ci. Oversold. Ha, kan? Selalu kan kita sebut kan oversold. Saham dah oversold, belilah. Ha, ni dah oversold lah ni. Kenapa kau tak beli-beli pun? Ha, pandai pula. Kan? Ha. Oversold dia bukan kata sejak hari tu je, dah lama pun oversold. Ha. Kalau cakap pasal oversold, kenapa kau tak beli daripada singgit dah? Ni dah oversold. stochastic Ha, kalau pakai RSI pun. Dah berapa lama dia oversold? Dia bukan soal waktu jatuh ni. Kat sini oversold kau tak beli pun. Kita ni kononnya penunggang oversold. Oh, beli sebab oversold, ci, oversold. Kenapa kau nak beli saham yang tak -ta ada momentum? Logik dia. Ah, ha, oversold tu apa maksud dia? Dia bukan bermaksud oh terlebih jual, kan? Terlebih jual. Bila terlebih jual, mestilah ada orang, bila ada orang beli, mesti ada orang jual. Bila ada orang jual, mesti ada orang beli. Sama je. Kalau ramai orang jual, kita selalu cakap ramai orang jual. Kalau ada orang ramai jual Mesti ada ramai yang beli Kalau ada orang jual Tapi tak ada orang beli Mana boleh transaksi itu berlaku? Mana boleh berlakunya akad? Tak boleh ha, Jadi bila ada pembeli Dia mesti ada penjual Okay Right ha, So uh, Ini yang Ustaz Aziz forward Bukan Ini Ini yang Ustaz Aziz forward ni Sebab Terlibat dalam tu sebab kenapa terlibat dalam saham ini yang pasal ni statistik local foreign dengan retailer tu, tolong cari. Okay, right. Okay, so balik pada ni. Ha, jadi. Ha, bila kita dah faham masalah retailer ni yang tak ada holding power dan hanya banyak orang um, kata bersifat spekulasi. Jadi kita tahu uh, pada ketika ni saham-saham uh, yang naik ni kebanyakan saya tak kata semua kebanyakannya memang orang um, kata uh, kenaikan yang tak genuinlah. Uh, kalau kita tengok banyak je saham-saham yang dok limit up hari-hari kan. Kobe kita tengok. Gila orang kata uh, Genetec. Ha uh, kita tengok eh contoh Genetec daripada 5% pergi 5 ringgit. Ha, so dan kita kena fahamlah ha, siapa di sebalik belakang ni, ha, apa yang ha, benda yang bagus sangat kat company ni sampai nampak ah. Ha, Genetik gila. Ah ha, hari-hari pergi pa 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 lagi kita takut lagi dia pergi. Kan tengok Kobe. Dari Kobe ni padahal 2 3 tahun lepas saham dia 20% sen, 30%. Sen. Ha hari ni bapak ha nampak Kan? Ha, kenapa? Ha, ada je saham yang limit up. Ha, tapi kita nak faham, ha, kita takut biasanya kita ni datang keberanian tu bila dah hari pertama limit up. Tak apa. Esok mesti jatuh punya. Ha, bila hari kedua dia punya expectation tu tak berjaya. Ha, dia jadi denial. Ish, kalau aku beli ni aku dapat rempit 10 sen pun jadilah. Asalnya nak rempit 10 sen. Tiba-tiba dah teruntung sampai dua sen. Ish nampak gaya boleh limit up lagi jadi hold, hold, hold ha, so, itu masalah kita ni kita ni, yelah orang kata tak ada objektif yang jelas ha, jadi ha, kita ikut suka kita bila kita nak jual, kita jual bila kita nak beli, kita beli kan itu ha, masalah retailer ha, jadi kita tahu retailer punya masalah dia jadi macam tu maka ha, kita tahu kenaikan-kenaikan yang berlaku ni kita tak kita tak boleh nak sifatkan dia sebagai kenaikan yang genuine. Ha ah, thank you Daus. Thank you, thank you, thank you. Okey ni saya tunjukkan data ni. Okey, anda boleh nampak data ni? Ha. Ah. Ya, sejak daripada Disember. Okey, sejak daripada Disember 2020 sampai penghujung Mei. Kau tengok. Local institution punya tahap penjualan Okay, kita tengok eh, foreign versus local. Kan? Yeah, net local, net local institution dengan foreign. Siapa lagi banyak jual? Local institution ke foreign institution? Ah, ha, local institution ke foreign institution? Boleh nampak kan kat skrin kan? Ha, nampak? kita dekat cakap politik tak stabil ni ah. orang dalam negara sini ni ah yang tengah tengah pam pom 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 jual ha, sebab ni lah masalah pengeluaran ICNA apa semua ni ha jadi bila benda ni berlaku itu yang menyebabkan pasaran kita ni tak ada momentum dua pihak yang terbesar ni jerung paling besar dalam pasaran kita foreign dan juga local dua-dua keep on keluar yang masuk positif nampak retailer all the way all the way retailer. Nampak? Local nominee ni pun retailer juga. Ah ha, ni pakai nominee account. Ah ha, ini pakai nominee account itu je beza dia. Ha. So kau tengok. retailer memang konsisten. Ah ha, flowing in. Banyak gila duit retailer kita ni. Ah ha, PDT tak banyak yang tadi kata ada short kan? Apa sangat nilai short. Short tak banyak pun. Semalam ada uh, ramai yang agak panik 2 3 hari lepas ada keluar senarai RSS, adakah dia memberikan kesan kepada pasaran? Ni ha, RSS kau, ha, proprietary. Berapa nilai dia sangat? Kecil je. Dan bukan semua saham ni boleh di-short oleh RSS. RSS ni hanya ada melibatkan 240 syarikat je. Jadi dia tak ada kesan pun. Ha, jadi apa punca pasaran kita jatuh? Ha, adakah salah? Short, short, nilai dia kecil. Sangat kecil. Ha. Tapi problem utama kita ni kalau kita tengok ha, disebabkan penjualan yang masih berterusan melibatkan local institution dan juga foreign institution tak habis-habis jual lagi. Ha, pelbagai faktor lah masalah dia kan. Kenapa pengeluaran ICNA buat institution keluar? Korang keluarkan duit EPF kan? EPF pegang saham kita kan? Jadi duit tu dia datang daripada mana? Duit yang kita keluarkan RM10,000 tu datang daripada mana? itulah sebab kenapa institusi keluar dan kan baru ni keluar keluar kenyataan jumlah dana yang dikeluarkan apa tu peng, apa tu EPF punya pengeluaran berapa 64 bilion eh ada kan keluar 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 berita kan 64 bilion ah ha, jumlah pengeluaran yang dibuat oleh rakyat Malaysia ha soalannya duit tu ke mana ada yang kata Retailer keluar duit dekat Aisina masuk market okay. okay Kita tengok okay Right so apa masalah yang berlaku Masalah yang berlaku pula seterusnya adalah Okay Kalau kita tengok uh, Retailer ni of course lah dia banyak kan Tapi jumlah retailer Okay jom kita tengok Apa masalah seterusnya yang berlaku Tadi kita dah tengok Ni Okay Okay So kalau kita tengok dari sudut statistik Anda perasan tak jumlah retailer ni kan jumlah retailer makin lama makin berkurangan Perasan tak? Ha, kalau kita tengok dari sudut ha, kumulatif ha, ini kumulatif tak boleh sebab kumulatif of course dia akan sentiasa ke atas ha, kalau kata bot lah nampak no, ha, Ah, retailer makin ke atas makin ke bawah apa kesimpulan yang kita boleh buat retailer ya yeah, memang betul ramai yang masuk market tahun lepas kan dan juga tahun ni lah kan daripada duit Aisina betul macam anda lah kebanyakan daripada anda pun terlibat dengan saham tak tahun lepas tahun ni betul lah kan sebab apa sebab nampak oh saham ni macam bagus boleh jadi kaya beli hari ni minggu depan boleh pakai Ferrari tapi akhirnya ha, dapat kari je kan eh ibien nak pakai ferrari tapi lalas dapat kari kan ya, itulah apa yang berlaku kepada kita kan mesti nah, kecewa rasa menyesal lah terlibat dengan saham menyesal kan ha, kalau tak terlibat dengan saham tak rugi kan ya? ya? paling bodoh pun duit tu kita gunakan nah, pergi shopping dekat lazada shopping dekat shopee kan ya? daripada kita beli kita terlibat dengan saham bukannya dapat untung pun rugi teruk adalah ya? Dah ada yang mula menyesal? Ha, kan? ha, nah, inilah yang berlaku kepada 90% Coach ada kemungkinan tak hot money pergi ke Euro? Pasal gambler Pasal gambler kan? Ha, mungkin ada yang kata hot money pergi ke Euro Saya tanyalah 800 orang dalam ni Ada siapa yang terlibat dengan gambling Euro? Ha, simple eh, simple Kita nak tengok percentage, ada tak? tak adanya. Ha. Kalau kata pasal gambling ni iyalah, kalau kata pasal casino kan. Ha. Genting. Ha, Genting pun tutup. Jadi ke mana duit ni pergi? Ha, ke mana duit ni pergi? Ha, of course dalam pasaran saham kan. Ha, tapi kalau kita tengok trending dia, kalau anda perasan makin berkurangan tau. Ha, trending kalau kita tengok kejap Kejap, kejap. Ha kita boleh tengok trending dekat sini. Tadi mana ah? Ha sorry je. eh. Sat sat sat. Okey, ni, ha ni statistik, ni, statistik ni tadi. anda tengok retailer punya trending. Tengok. Pada Disember kan, awal-awal banyak ni, 700 juta, 400 juta sekali masuk kan. Seminggu eh, ini kira period seminggu eh, 7 hingga 11 Disember. Ha, ini kira period seminggu. Kau bayangkan, seminggu ha, masuk duit banyak tu. Ya. Ha, tapi tengok, makin lama, makin berkurangan lah ha, nombor dia. Nampak? 99 juta, 100 juta, 300 juta. Ha, nampak? Ha, masa tu, ya betul. Ha, masa tu, Aisina boleh dikeluarkan. Betul tak? Disember kan? Masa tu. Ha, tapi sekarang tengok, makin lama, makin berkurangan ke, makin bertambah? Ha, kan? Sikit gila. Sikit gila. Ha, ke mana pergi duit retailer? Ha, adalah beberapa spekulasi. Ada yang kata ha, ramai yang terlibat dengan kripto. Possible? Ha, possible? Sebab sekarang ni pasaran kripto tengah diskaun. Betul? Kan? Kalau kita tengok ha, harga Bitcoin ha, untuk mereka yang tak tahulah. Ha, untuk mereka yang tak tahu ha, sekarang Bitcoin dah ribu dolar Diskaun. Nah, ha. Pasaran kripto masih lagi nampak menarik. Ha that's why mungkin. Ha ni mungkin antara sebab kenapa ramai yang switch apa nama ni, ramai yang switch dia punya investment ni bertukar kepada kripto. Ha termasuklah saya juga. Ha saya sendiri pun keluarkan ICNA saya masuk kat kripto. Betul? Saya baru je keluarkan sebulan lepas. Ha ICNA saya saya masukkan kat kat kripto. Itu je duit yang saya saya apa nama eh saya labuhkan untuk kripto sebab saya pun baru belajar. Saya terlibat dengan kripto pun pada ketika a uh, kripto jatuh ke 30000 waktu itu. Masa kripto crash tu, uh, waktu tu ni saya mula terlibat. Uh, saya tak terlibat daripada awal ni masa dia naik ni saya tak terlibat. Tapi saya mula nampak peluang tu bila uh, pasaran kripto jatuh jahanam. Ada kemungkinan tak bertukar ke forex ataupun trade global. Mungkin. Nah, itulah mungkin orang kata switch lah. Kan? Tapi kalau kita fikir logik lah. Kalau anda sendiri lah, kawan-kawan anda, keliling anda. kalau nak tanya tu, cuba tengok. Cuba tanya keliling anda. kalau saya tanya lah kat sini. Saya tanya kepada anda kat sini. 800 orang. Bila bursa tengah tak berapa best kan? Ke mana anda salurkan duit anda? Nah, ke mana anda salurkan duit anda? Saya rasa kripto. Ada siapa yang track forex? Ada? Ada yang trade global? Saya nak tengok berapa ramai. Ha, ada yang trade forex? Ha, saya rasa kebanyakannya kripto. Kan? Ha, ada yang masuk FCPO. Ha, so terpulang lah kan. Ha, maknanya kita, apa tu, kita boleh nampak aa, orang mula diversify. Ha, cari peluang lain di pasaran yang lain. Ha, jadi inilah juga antara kita antara yang kita kena explore ha, sebab yelah kita tak tahu sampai bila bursa Malaysia kita ni akan terus uh, mandrem macam ni kan akan terus orang um, kata orang uh, um, kata suam-suam kuku macam ni kita tak tahu ha, so nak tak nak kita kena cuba explore peluang lain ha, tapi dengan ilmu lah dia bukanlah main belasah kan forex bukan haram ke confirm haram bukan cakap saya saya bukan ulama saya bukan ustaz tapi majlis fatwa kalau anda rasa anda lagi power daripada ulama anda halalkanilah kan ha, tak apa ada memang ada pihak yang akan yang akan menegakkan apa tu kata forex ni patuh syariah tak apalah kan ha, kita bukannya nak kata nak bergaduh kita buat part kita ha, so ha, so kalau kita tengok ha, so kalau nampak gayanya memang takkan ada ungkata perubahan Ha, nampak gayanya kalau kita tengok trending ni masih berterusan. Ha, so you can expect mengata keadaan macam ni akan berterusan untuk beberapa lama lagi lah. Kan? Ha, so we don't know. Ha, tapi antara antara mengata opportunity opportunity. Ha, opportunity lain ha, yang saya nampak yang menarik pada ketika ni untuk kita explore adalah pasaran kripto. Ha, walaupun kalau kita tengok sekarang ni pasaran kripto ni memang downtrend kan ha, waktu ke atas. Waktu 20000 pun kita tak beli, 30000 pun tak beli, 40000 pun tak beli, 60000 pun tak beli. Itulah saya saya cakap tentang diri saya. Ha, saya cakap tentang diri saya. Saya tak terlibat pun. Sebab saya tak faham. Sebelum ni saya memang tak nak ambil tahu sebab saya tak faham. Saya tak terlibat. Account Luno untuk tokenize saya, tak pernah ada. Sampai hari ni saya punya account tokenize sampai hari ni pun tak activate lagi. Ha, sebab saya tak faham. Tapi bila saya tengok, ish, sekarang ni bagus ni discount kan. Ha, discount. Ya memang downtrend betul. Ha, memang tak dinafikan eh. Coach kan kata downtrend jangan beli. Betul. Tapi kau nak kau nak kata mula belajar waktu bila? Waktu dekat 100,000 nanti. Waktu seratus ribu nanti baru kau nak ambil tahu pasal benda ni. Ha. Waktu tengah murah kita tak nak belajar. Waktu tengah mencanak kita kerja. Ha, itulah dunia kita akan terus habis macam tu je. Sama lah macam saham. Bila saham market tak best, kita kita ah ha, saham ekonomi tak bagus, tak payah terlibat dengan saham. Bila saham tengah memuncak bulan 8 tahun lepas, waktu itulah paling ramai orang terlibat dengan saham. Tapi hari ni semua semua pun Ha, tengah menangis kan betul tak ha, waktu orang hype itulah waktu orang semua sedang sibuk cerita dekat puncak tu we aku hari-hari boleh untung 10000 dekat saham hari-hari aku boleh dapat 100% waktu itulah kita akan terpengaruh betul tak So, ha, samalah bagi saya kata macam saya cakap kita tak tahu peluang tu akan wujud bila ha, kalau tanya saya saya bukan nak promote apa pun contoh kalau kata macam bitcoin ke apa-apa lah apa-apa cryptocurrency ni kan katalah nanti dia reverse ha, pergi RM50,000 pergi RM40,000 RM60,000 ke kan ha, waktu ni kau barulah nak terkial-kial nak belajar waktu ni lah mula belajar prepare diri sendiri bukan patan modal je modal tu satu hal lah tapi ilmu tu Ha, waktu ni lah explore ha, maknanya waktu ni mungkin kita tahu pasaran di bursa tak berapa bagus ha, jadi kita kurangkan exposure bukan saya kata tak trade langsung bursa tak saya trade je ha, semalam pun dalam program dagang santai saya tunjuk ha, saya beli saham ha, tak ada saya masih trade hari-hari tu 40-50 ribu punya transaksi tu masih ada hari-hari ha, saya masih trade kau jangan kata aku tak trade ha, itu sembang kari nama dia saya kalau buat live trade saya tunjuk je saya beli apa saham aku untung ke saham saya rugi ke saya tunjuk je. Kau berani? Ha, kalau berani tunjuk counter apa kau beli? Tunjuk tekan. Ada berani? Ha. Tak berani setakat simpan screenshot padam tunjuk percentage 8000%. Alah, itu adik saya boleh buat. Kan? Ya. Ha, kalau tu, berani tunjuk ha, so benda ni bukan kita nak argue apa tidak tapi macam saya katakan kita kena explore lah ha, jadi pada ketika ni ha, peluang tengah kata tengah wujud saya tak tahu mungkin dia akan turun mungkin dia akan naik ha, tapi kalau kita tengok lah pattern ni ni saya cakap dari sudut point of view technical analysis sama lah macam uptrend bila uptrend kita akan ada pullback kan untuk dia naik lagi tinggi begitu juga downtrend ha, sekarang ni dia tengah buat Pullback. Ataupun kita panggil sebagai technical rebound. Ha, dan kemungkinan besar dia boleh turun. Ha, so ha, pada ketika ni kalau kata anda nak terlibat kan. Ha, janganlah letak modal yang besar. Nak test. Engkau kata nak celup kaki je. Ha, test lah RM500. RM1000. Ha, Sebab kalau kita tak test. Selagi tu kita tak belajar. Betul tak? Ha, Selagi tu kita tak akan belajar. Ha, ya kalau kata pakai, pakai pasal kata pattern head and shoulder. Dah complete dah pattern head and shoulder dah complete. Eh? Cukup dah dia punya dia punya ni neckline dia. Dia punya tipi pun dah complete. Kita tengok eh betul tak? Apa jangkaan saya? Nah, kejap lagi saya tu. Eh ja ja ja. Tersalah tersalah tersalah. Mana nak padam? Saya tak biasa pakai ni. tak biasa pakai trading view. Sorry eh, slow sikit. Ha, lebih kurang lah macam ni. Ha, lebih kurang eh, lebih kurang. Ha, tapi kau nampak lah pattern tu kan. Ha, so kalau siapa yang belajar head and shoulder kan, ha, pandai sebut. Ha, kalau kita tengok, ha, kat mana neckline dia? Ha, pertama, kenalah kenal pasti neckline dia. Ha, kat mana neckline nak letak? Ni, Ha, so, letak netline saya kat sini. So, support bucu. Ha, bila netline dah bucu, ha, kita boleh buat target price. Ha, suratan atau kebetulan. Ha, okay, kalau kita ambil lah. Ni lebih kurang eh. Puncak dekat sini. Kan? Ha, saya ambil daripada netline ni. Okay. So, X 2 X dia. Dah sampai ke belum? Ha, dah sampai dah. Ha, could be ini adalah support dia. Ha, pasal tu kita tak tahu. Kita tak tahu sama ada dia boleh turun lagi ke tidak. So far nampak macam nak turun tapi tak turun. Kan? Mungkin ni support. Kalau kata dia ribang waktu ni kau mesti menyesal dia. Aku RM30,000 lu aku tengok je. Kalau lah aku beli lu waktu RM30,000. Ha, kalau. Ha, kalau cerita kalau ni memang semua orang kaya lah. Kan? Ha. So benda ni bagi saya bagus untuk kita explore. Ha, belajar sikit-sikit. Nah -sikit. ha, Celup-celup kaki. Sama lah macam saham. Ha, kenapa saya tengok lah ni tak tahu lah. Saya rasa apa yang saya cakap ni betul. Apa masalah kita? Kalau anda masih ingat lah siapa yang belajar dengan saya? Apa yang kami pesan lah kan? Kepada pelabur-pelabur baru yang terlibat di Bursa Malaysia. Apa lagi? Apa pesanan kami? Jangan guna modal yang besar. Betul? Pernah tak kami pesan benda tu? Pernah tak saya pesan benda tu? jangan bermula dengan modal yang besar saya cakap kan dan apa yang berlaku lambat kaya so kita masukkan modal RM50,000 RM20,000 siapa yang dah rugi 5 angka lah. 5 angka ada ha, ni masalah kita lah. sebab kita ni yelah kita ni tamak kita ni kita rasa kita lebih hebat kita boleh baca market Ha, that's why kita masuk modal besar tu lah. Kenapa anda tak nak pakai modal kecil? Kenapa anda tak nak pakai modal kecil? Saya tak tahulah mungkin 5 angka tu bagi anda sangat kecil. Saya tak tahu mungkin terlalu kecil ke. Itu level yang kita belanja hari-hari lima -hari, kaya. Apa tu lima, 5, 5 angka. Apa problem? problem kita ni sebab kita tamak. Ha, kita nak cepat, kita nak reward tu cepat. Ha, macam macam tengok senang je orang lain boleh buat 100% orang lain boleh untung 10,000 sehari ha, inilah problem kita sebab kita terus jam ke dalam satu dunia yang asing ha, dengan modal yang besar jadi kita kat situ kita tak manage kita punya duit ha, itulah yang berlaku sama lah macam kripto ni ramai yang kata terceduk ha, ramai yang kata terceduk disebabkan you masuk tengok modal 10,000 20,000 Sapolah. Test. Macam saya cakap, celup dulu kaki. ah ha, test lu 1000 ah ha, test lu lima ratus. Alah kalau, kalau kata terbakar pun lima ratus. Kan? At least kita boleh hidup macam biasa lah. Tapi at least kita belajar tak? Kita try tak? Ha, itulah maksud saya. Ha, jadi kalau tanya saya ha, ke mana hala tuju dia. If you ask me, jawapan saya kejatuhan ni dah berakhir. Ha, kau jangan tanya kenapa lah. Ha, jawapan saya, kejatuhan ni dah berakhir. So, apa akan berlaku seterusnya? Saya menjangkakan, ni jangkaan saya, ni jangkaan cak ayam. Kau jangan, aku ni bukan analis. Aku ni tak kerja dengan Maybank Investment ke ha, CIMB Investment sebagai analis. Saya akan nampak dia akan main kat range ni. Dia akan sideway Nah, ya? ha, Lebih kurang lah. Ha. Sideway ya? Ha, so saya target dia akan sideways, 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 sideways sideway for a few orang um, kata period lah. Ha, dia tak boleh nak orang um, kata kalau kita tengok, kita tengok dulu sejarah. Okay. Kita tengok sejarah dulu. Kan pernah berlaku crash ni pada tahun 2018 kan ni? Nampak? Kan pernah berlaku crash? Ha, 2020 eh 2021 ni crash yang paling latest lah. Ha, sebelum 2020 ni kalau anda nampak nampak? Kejatuhan dia sama je. Ha, dia ambil few time ha, Bila dia dah jatuh teruk ni ha, Dia akan mengambil masa yang agak panjang ha, Tapi ada tak peluang kat situ Bagi saya ada Sebab sideway ni apa yang lebih mudah Kalau saya, saya lagi suka dalam keadaan sideway Kalau awak tanya saya lah For this time being Kerana apa? Sebab lagi mudah untuk saya predict Sebab support dah melantun kan Contoh sekarang ni lah Support RM30,000 Dah kat support kan 30 ribu kan Kita pun tahu psikologi number 30 ribu Betul? Kan kita selalu dengar kan psikologi number 30 ribu Kalau support melantun Katalah esok pagi kau buka 31 ribu Lusa buka 32 ribu ha. Dia dah melantun Maknanya ke mana dia akan target? Dia akan target ke resistant Apa susah sangat? Beli kat sini Janganlah beli kat bawah Jangan kata seru oh, Just aja beli kat support Tak Tunggulah dia melantun Ha, barulah pergi ha, jadi bila dah sampai kat 40 ribu kau janganlah all in bila dah kat 40 ribu ha, tunggulah kata dekat 39 tu keluarlah dulu secure lah profit ha, tunggulah nanti peluang yang seterusnya dia lebih predictable lah ha, ini contoh sama lah macam bursa pun Samp dalam bursa pun kalau anda tengok kebanyakan saham pun dalam keadaan sideways kan saham-saham, uh, all and gas, apa semua tu. Tapi, problem kat bursa ni, satu masalah dia liquidity. Ha, masalah dia liquidity. Nah, di cryptocurrency ni, bila, bila saya faham, saya bukan nak cerita pasal cryptocurrency ke tidak, tapi bila, tu je kan, bila you faham tentang produk tu, dia lebih mudah. Ha, dia bukan soal technical semata-mata. Kalau kita tengok lah, eh, kita tengok cryptocurrency punya level. Anda tengok jumlah volume tentang volume hari-hari hari-hari ha. jumlah volume billion of dollars billion of dollars hari-hari eh? kita sekarang ni di bursa nak capai 4 4 bilion ringgit 5 bilion ringgit separuh mati yo ha So liquidity tu ada Itu ha, yang lebih menarik Bagi pandangan saya lah ha, Dan sebenarnya ada lebih 6,000 coin ha. ha. Tapi kau janganlah beli yang bodoh-bodoh ni ha. Sama lah macam saham Memang ada 900 saham di Bursa Malaysia Tapi tak semuanya kita boleh beli Mana yang saham-saham scammer ha, Janganlah kau sentuh Mana saham-saham PN17 Janganlah sentuh mana saham-saham super penny Janganlah sentuh Sama lah macam kripto ni Ada je kripto yang okay ha, Contoh ha, Ether Kan Ether, Bitcoin Tapi kan kau bagi alasan mahal Ni bukan soal mahal ke murah Masalah ni kita yang bebal ha, Mentaliti kita tu Dekat saham kau dah tahu Kau rugi besar paling banyak Dekat saham penny Kau bawa mindset tu masuk ke kripto Ah ha, belilah saham-saham apa tu kripto-kripto yang super penny. Ah ha, Shiba. Ah ha, ni barulah cepat kaya ha. Lagi murah daripada Sapura Energy. Abai ha, beli ni ah. Ha. Apa barang beli Sapura Energy, beli Shiba inulah. Lagi cepat kaya. Kan ha, ni masa tengok apa problem kita kat sini? Problem kita kat sini mentaliti je tuan-tuan. Mentaliti je kita tamak ha, kan saya bukan nak marah saya aku kau orang rugi pun aku tak kisah ha, saya tak ada tak ada rugi apa-apa pun saya tak charge apa-apa pun anda belajar hari ini pun terpulang lah kau nak kata lepas ni susah tak nak belajar nganjar asyik kena marah ke silakan tuan-tuan I'm good saya tak pernah paksa pun korang yang terhege-hege masuk hari ni saya tak ada saya merayu eh tuan-tuan tolong hadiri uh, program saya saya nak bercakap saya nak jual kelas ada? so far? Aku ada jual apa-apa so far? Orang yang merayu nak masuk kan? So saya tak peduli. Saya bukannya nak kata nak buat apa-apa atas kepentingan diri saya. Tidak. Ha, tapi kalau anda tak boleh terima benda tu, so tak payah bagi peluang pada orang lain. Kan? nah ha, saya just kata, cak, saya sendiri pun bercakap sebab saya saya sendiri buat masalah ni. Ha, saya sendiri pun masih lagi buat kesilapan yang sama. Ha, so benda ni kita kena belajar lah. Ha, kita dah tahu benda tu kita silap. Bulan lepas tuan-tuan, bulan lepas saya jual, saya rugi RM120,000 di saham. Tanya tim saya, betul ke tidak? Ha, bulan lepas. Bulan lepas campur bulan ni. RM120,000 burn macam tu. Ha, saya masih lagi rugi. Tak ada cerita pasal semua untung. Ha, total kerugian atas paper saya, on paper saya yang tak jual lagi RM500,000 ha, RM500,000 on paper loss masih je ada kat sini ha, saya bukan nak tunjuk saya banyak duit, tidak tapi saya pun manusia biasa sama je, saya bukannya bapak yang boleh control market market ni bukan saya punya ha, so bila market tak berapa baik Nah, ha, kita cubalah cara lain. Nah, ha, kita cubalah. Ah ha, kata gaya lain. Ha, tanya abang Jerung Melaka, abang virus, berapa on paper loss sekarang? Ha, tanya abang virus. Ha, tanya abang virus. Nah, ha, kita cerita, kita asyik cerita tengah cerita loss kita, ah ha, ha, abang virus. Nah, rm ringgit steady. Ada je, masih belajar. Ini baru rugi 5000 dekat Serba Dinamik. Hmm, saham tipu. Saham ni tak boleh buat duit lah. Ekonomi tak bagus. Steady. Macam mana boleh bear dengan emosi? Sebab itu adalah duit lebihan. Ha, dia dia tak ada pressure. Ha, tengah sangkut. Bukan saya nak minta maaf. Mungkin nampak macam, oh dia ni nak berlagak, dia ni banyak duit ke? Tidak. Tapi itulah duit lebihan. Ha, kita tak kata tak pressure. Kalau kata saham ni setahun lagi pun sangkut, kita masih ada duit tepi kita. Ha, macam tu lah maksud dia. Itu penting dia. Ramai yang duk stres, duk ungkata, kata, kata tengah, ungkata kata segabai, tekanan. Ini semua sebab kita tak guna duit lebihan. Itu je. Kan? Ha, itu pressure dia. Ha, jadi benda ni... Bagi saya kita kena belajarlah. Ha, sebab di dunia baru. Sebelum ni kan kalau kita tengok kan apa nama cerita kenapa saya pun sebenarnya agak menyesal lah juga kenapa lah aku tak terlibat dalam Bitcoin ni sebenarnya bos saya dah mula racun saya dengan Bitcoin ni tak tahu dia ada kat sini GM saya waktu saya di Sabah dia pernah panggil saya masuk masuk ke bilik dia untuk tanya dia Bitcoin dia okey ke tidak waktu dia ceramah kat saya pasal Bitcoin tu tahun 2018 waktu ketika saya nak resign dia ya. Ha, jadi dia cerita kat saya, dia tanya saya, uh, Okay okey tak nak masuk Bitcoin? Waktu tu Bitcoin kat sini dah. <laughs> Bitcoin dah kat sini dah ya? ha, saya tak tahulah dia punya, dia masih lagi trade Bitcoin ke tidak, masih lagi hidup hidup lagi ke tidak akaun Bitcoin dia, saya tak tahu kan. Tak tahulah dia dia tahu ke tidak sekarang ni dia tengah kaya raya kalau dia hold. Kalau kata siapa yang hold kan? kan? Walaupun beli kat puncak RM20,000. Sekarang ni masih senyum. Ha, tak? Dia bukan soal kau beli all time high ke kau beli breakout um, kata sideways ke kau beli breakout apa ke kalau kau ada holding power ha, untung je walaupun orang kata oh tengah crash masih untung ha, sama je duit lebihan kita kata kita nak invest kan ha, inilah problem kita Ha, kalau kita tak selesai benda tu selagi tu kau buatlah apa Kau trade lah CPO ke Kau trade lah Kata bitcoin ke kau trade lah saham ke Sama je end up kita ha, Sebab kita tak selesaikan benda yang wajib ha, Samalah kita cerita pasal oh, aa, Kata mana lagi bagus Baca Yasin ke baca kafi malam Jumaat Kau subuh pun pukul 7 pagi Benda yang wajib itu pandang, pandang serum, pandang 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 remeh. Benda yang seke, kata jadi perdebatan ni yang kita perbesarkan. Nah, sama lah kita macam saham ni. Teknik mana lagi bagus? Buy on dip ke breakout? Ha, nak pakai candle apa? Hammer ke engulfing? Itu teknik asas dalam pelaburan ni. Satu duit lebihan. Ha, yang kedua kita ada kita ada matlamat yang jelas. Ha, yang ketiga, kita tahu apa yang kita beli. Ha, Bitcoin, kalau kata Bitcoin kan, katalah saya beli sekarang dan tengah rugi, sangkut. Agak-agak lagi 20 tahun, kau agak-agak Bitcoin aku ni masih berharga ke tidak? Agak-agak. Lagi 20 tahun. Kalau kata saya tak sempatlah merasa untung, saya wariskan kepada anak saya. Agak-agak berharga Ada tak nilai dia? Tapi agak-agak sekarang kau beli saham serba dynamic lagi 20 tahun. Kau agak-agak ada nilai tak dekat anak-anak kau? Ha, serba dynamic versus Bitcoin. Lepas tu kalau you faham apa yang you beli tak timbul isu kita tak tahu kita beli ni semata-mata spekulasi break buy tapi kenapa dia break up pun kita tak faham. Ah ha, itu problem kita. Kalau sangkut macam ni, sangkut sangkutlah tak apa tak ada masalah. Ah ha, saya punya coin-coin ni banyak je bersepah je yang sangkut. Normal sebab kita tahu dia kat bawah. Ha, itu je kan. Ha, ini yang kita kena belajar. Ha, kita belajar sikit-sikit, satu-satu. Sama lah macam saham. Saya sendiri kalau tanya dah enam tahun pengalaman dalam pasaran saham. Masih lagi baru. Saya tak anggap saya ni otai, saya ni kata uh, sifu ke tidak. Tolong jangan panggil saya sifu ke apa. Ha, bagi saya... Walaupun dah 6 tahun terlibat dengan pasaran, banyak lagi benda yang saya tak tahu pasal pasaran. Ha, so, benda ni kita kena terus belajar. Ha, jangan rasa eh, kita dah tahu semua benda kalau tanya saya daripada 900 saham yang ada di Bursa Malaysia mungkin saya kenal betul-betul 100-200 je ha, lagi banyak-banyak tu 700 company saya tak tahu pun ha, ada je company yang dia ni bisnes apa tak pernah dengar apa nama ha, sampai hari ni pun ada apatah lagi dunia kripto ni yang tadi saya tunjuk ada 6,000 kripto ha, tapi tak payahlah cerita pasal 6,000 at least kita fokus 50 kan ataupun 30 coin yang bagus quick enough betul ha, pusing je lah macam tu sama lah saham kalau kita tengok saham lah kalau anda perasan eh kalau anda perasan saham ni saham yang anda buat untung kan anda buat untung saham-saham yang sama je sebenarnya betul lah pusing-pusing saham yang sama je dia rotate Ha, kejap dia uptrend lepas tu dia dia downtrend lepas tu dia uptrend balik kau beli balik saham yang sama je Ha, Sama lah, Kalau lepas tu kita kena fokus ha, Problem kita ni, kita suka meraba Pagi-pagi tengok top gainer Ui, Kobe top gainer Dah 20% boleh pergi lagi ni Esok, Kobe merah Kau lupakan dah Esok tengok, eh, siapa top gainer? Edaran eh, Itulah pusing kita Betul tak? Ini apa yang kita buat? Betul tak? Jujur lah ha, Saya tak tahulah anda anda macam tu tidak tapi kebanyakan orang yang saya nampak memang itulah masalah utama dia. Ha sebab kita dok meraba dok nak pergi attack benda tu. Lepas tu bila dia jatuh, kita sangkut. Dan elok dia reverse, kita dah jual. Ha so sampai bila nak benda ni nak nak selesai? Tak selesai masalah. Kita nak cari jalan penyelesaian. Saya cerita pasal teori-teori teori, cerita pasal IPO apa semua, kau tak buat, no point. Benda ni lagi esok kalau cerita benda yang sama pun kau takkan faham. Lepas tu kena buat ah ilmu ni belajar sikit-sikit buat. Praktis, belajar, praktis, belajar, praktis. Ha, so, yelah kata sebab ilmu ni ialah teori nampak mudah. Teori macam contoh tu, macam cerita Nescon tadi. Dari sudut teori saya nampak apa tu tak berapa menarik. Tapi saya could, I could be wrong. Silap-silap saham tu lima kali limit up. I don't know pasal tu benda ni dia akan sentiasa berubah-ubah depend on sentiment depend on kata kerancakan pasaran so benda ni kena berterusan lah okay jangkaan bila bursa akan recover let lo kita tak ambil lagi macam saya cakap saya kalau kata boleh je sampai ke penghujung ni pandangan tentang sektor steel saya tak rasa saya rasa saya tak nampak, yang problem dia saya tak nampak dia jatuh dan saya tak nampak dia naik ha, dia nak cerita pasal steel ni esok lah kita cerita esok okey tak? Lah? Ha, esok kalau takpe ha, tak apa saya tengah memang saja je tunggu sampai orang ramai belah ha, sekarang dah mula ramai belah dah daripada 820 sekarang tinggal 700 Esok kita buat sesi yang sama 2.5 setengah. Ha, esok mungkin saya kupas pasal komoditi uh, lah, uh, besi, uh, minyak, uh, ke mana hala tuju sebab, yelah, ada apa apa kaitan inflasi sekarang orang duk kata isu inflasi ini pada pandangan saya je lah saya tak kata saya ni tahu anda pergilah ikut pakar-pakar yang ada ramai pakar ekonomi kat luar sana uh, suruh uh, pergi dengar cakap dia orang saya tak, bukannya tu saya just uh, kata apa yang saya nampak apa yang saya tahu itu je lah yang saya boleh kongsikan okay ha so itulah macam yang cakap kalau saya cadangan saya pada ketika pasaran bursa ni tak berapa baik ha cuba explore ada opportunity ha, Crypto contohnya penama ni ha, pasaran hartanah pasaran hartanah pun tengah diskaun tengah kat bawah dan memang syok waktu ni lah you kena start belajar jangan nanti hartanah punya graph dah macam ni kau barulah sibuk Macam mana ya nak beli hartanah Tak pernah beli rumah lah Barulah kita duk terkial-kial Nak kata nak Nak belajar ha, Waktu ni lah ambil peluang Pergi belajar pasal hartanah Belajar pasal kripto Kita kena explore Sebab pasaran tak berapa bagus pun What can you expect ha, Mungkin anda Tak tahulah Mungkin ada orang yang mungkin Hari-hari boleh untung 100% Kau pergilah belajar dengan dia Saya tak Saya tak boleh saya kalau nak dapat 10% sehari pun separuh mati. Ha so kalau kau nak 100% hari-hari, kau pergi belajar dengan orang yang boleh buat 100% hari-hari. Ha, saya bercakap tentang reality. Ha so kalau reality pasaran pada ketika ni memang tak berapa baik. Kan? Ha so benda ni kena, kena explore lah. Ha, saya pun sebenarnya malam tadi pun baru terkata terlintas sebab saya pun baru explore kan? Baru explore pasal kripto ni macam saya kata Saya tengah kata baru start-start nak belajar Sekejap eh saya tunjuk Jadi apa saya buat Saya sendiri pun macam buat saya punya apa nama ni Buat saya punya macam library sendiri lah Semua info-info berkaitan kripto Semua saya letak ni lah Ni lah baru buat malam tadi lah Tak bohong ni lah malam tadi lah Barulah cerita ha. Semua info-info yang baru saya dapat. Ha. saya nak belajar sikit-sikit. Baru -sikit, ha. barulah saya tengah buat. Ha. kalau kau nak, kau boleh join Nana. Tak ada apa-apa pun. Sekadar saya punya library untuk kripto. Ha. senarai saham syariah. Ha. performance. Ha, ni. Boleh tengok. Ha, nampak? Ha. siapa boleh beat Dodge? 11,000%. Saham apa kat dunia ni boleh beat 11,000%? YTD eh. Nah, ha, nampak? Peluang tu memang besar. Ha, kalau kau kata saham, kau kata kat saham ni kau rasa macam, Uish, macam senang lagi best buat saham. Ya, yeah, dulu saya pun nampak macam tu. Tapi bila saya dah mula mengenali dan mula faham, dulu saya tak terlibat pun sebab saya tak nak buat benda yang saya tak faham. Jadi sekarang bila kita dah mula faham, ha, di belakang tu ada bisnes, nampak? Ha, nampak? Kan kalau kita tengok kan, 2018 punya Bitcoin bubble, nampak? Lepas so, tu dia kata ha, Mungkin ini yang sedang berlaku ha, Nampak? So You not expect dia terus meroket Memang tak lah ha, Inilah kita belajar sikit-sikit ah, ha, Belajar pasal Ethereum Banyak ha, Saya ada Mana eh? Saya jumpa satu buku yang menarik ah, ha, kejap, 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 Buku yang menarik ha, Pasal ni lah ha. Cryptocurrency for beginner Aku nampak lah ha? Kau tengok Ha, top 100 cryptocurrency Aku sendiri pun baru belajar ha? apa tu bitcoin ha, apa beza bitcoin dengan ether ini kau terlibat crypto lepas tu kau mengadu kau rugi sebab apa? Kau bawa mentaliti yang sama macam saham. Bawalah mentaliti sama dengan saham breakout buy ha, patah support sell itulah mentaliti kita. Pasal tu tak ke mana pun trade crypto pun ke laut trade saham pun ke laut habuk semua pun ke laut. Ha, sebab kita punya mentaliti tu belajarlah kita kena belajar ha, ni ni eh nampak kan screen saya kan ya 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 ha, nampak kan ha, ni Sat no, sat no. Ha ni, sorry. Ha ni. Ha ni ada buku yang menarik ha, pasal top 100 crypto ha, nak nak faham apa tu ha, apa di sebalik bitcoin ha, apa di sebalik ethereum ada bisnes ha, dia bukannya coin-coin ni main main petik je macam diva coin ha, itu semua skema kita nak kata terlibat dengan cryptocurrency yang ada fundamental yang bagus di belakangnya Ha, apa di sebalik ripple apa di sebalik bitcoin ha contoh macam ni ha cardano ha kenapa cardano coin dicipta ha sebab ha to become a blockchain that can also communicate with other blockchains ataupun cryptocurrency nampak ha ada fundamental business dia ha saham samalah macam saham ha ada fundamental business dia jadi anda kajilah ha siapa di sebaliknya syarikat apa yang orang kata yang yang kata di belakangnya ah, dash ha, ah, kita nak faham lah apa kegunaan dia dia kalau kita dok main beli wah ikut je orang kata sekarang Shiba meroket kita beli Shiba itu yang ramai terkubur sama je you bawa mentaliti yang sama macam saham you expect benda hasil yang luar biasa confirm takkan ya. ya, takkan orang kata dapat hasil yang sama dia lah mungkin anda pernah dengar ah, orang cakap apa orang cakap Uh, apa nama orang cakap you buat benda yang sama hari-hari and then you expect different result kan itu orang gila je tuan-tuan orang gila je yang akan fikir macam tu so kalau anda nak hasil yang lebih baik pada masa de pada masa depan nah, dalam apa-apalah dalam kerjaya ke dalam uh, pelaburan anda ke uh, kenalah ubah mentaliti itu je uh, ubah orang kata ubah mindset ubah kaedah apa yang kita buat sekarang Kalau, kalau kita dok buat sekarang kita tak nampak hasil ha, kenapa nak teruskan tu bingai nama dia kan so kena improve setiap, setiap hari kita improve sikit-sikit ia sikit. ya, memang bukan senang nak angkata nak terus ubah oh selama ni aku tak pernah kaji FA sekarang tiba-tiba baru nak kaji FA kan ha, memang susahlah kan dia kena paksa diri ha, samalah mak kita paksa kita puasa kan dulu rasa macam susah ah ha, tu link saya share apa tu untuk masuk ke apa tu telegram channel tu dia channel je sekadar saya post info je apa info yang saya rasa baik saya share dalam tu so yalah again buatlah macam mana pun selagi kita sendiri tak ubah diri kita selagi tu memang itu je lah apa yang kita akan dapat ha, so saya bukan nak berceramah saya bukan nak membebel saya bukan nak marah sesiapa bagi saya kita sendiri yang menentukan kejayaan kita. Saya bebel lah macam mana pun. Saya ceritalah kelas macam mana pun. Buatlah perkongsian macam mana pun. Kalau anda sendiri tak ada inisiatif nak buat, dia takkan jadi. Ha, so saya harap kita sama-sama ubah kan untuk kita jadi lebih baik untuk kita untuk kita lebih maju ke hadapan ha, peduli lah orang nak kata nak kata apa lah dia ni ada udang di sebalik di sebalik mi lah eh peduli aku lah aku punya program kan aku punya hal ha, at least aku menyumbang kepada masyarakat kalau kata kejap lagi pukul 6 petang saya umur nyawa saya ditarik Kan. Ya, nah, nyawa saya ditarik pukul 6 petang nanti. At least apa apa aku punya apa tu? Apa justification saya? Ha, kalau orang tanya, bagaimana kau menghabiskan sisa hidup terakhir kau? Saya boleh jawab dengan bangganya. Saya berkongsi ilmu kepada lebih 800 orang. Nah, ha, kita buat jelah effort, don't nak bergaduh ni kenapa? Kan? Ya, nah, ha, menyumbang je Anda mampu menyumbang dalam ilmu? Menyumbanglah dengan ilmu. Kalau anda mampu menyumbang dengan duit, menyumbanglah dengan duit. Yang kita ni nak duduk bergaduh, nak ber, nak kata siapa lagi hebat, siapa lagi ngkata power, apa kau dapat? Tak dapat apa-apa tuan-tuan. Kan? -tuan. Ya, kita buat part kita. Macam saya katalah dari di peringkat awal. If we play, play our role effectively, insya-Allah. Ah, ha, insya-Allah hidup kita akan lebih baik. Ha ini masalah kita ni duk jadi keyboard warrior kerajaan bodoh vaksin lambat yang kau pergi dekat shopping mall hari-hari pergi melepak tu apa hal? Ha kalau memang pergi atas urusan yang penting tak apa ini pergi melepak ha kan? Ha pergi mengkata untuk mengkata uh, nak mengkata nak sembang-sembang dengan kawan. Tengok kita sendiri masalah dia. So pedulilah. Right so terima kasih. Uh, sekian daripada saya mohon mampu nama maaf kalau bahasa yang saya gunakan mungkin kasar mungkin uh, ada yang tak kata tak selesa saya mohon mampu dan maaf tak ada niat lain sekadar nak berkongsi ilmu nak kata nak melihat lebih ramai orang yang berjaya so moga-moga apa usaha kita ni mendapat rahmat dan uh, sentiasa ah uh, kata sentiasa Abalan kita ni diterima olehnya lah. Right. So sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.